the under 5? Oh, belakang. Oh my god, daripada ADS. ADS. Apa benda ADS tu? What the hell? What was the ADS? Hello? Hello. Good evening semua. Hi Drake, Evelyn. Congrats Drake becoming my first viewer today. Hello. Flame hang keempat. How do you know you keempat? Welcome everyone. Welcome to the stream today. Today ni lambat sikit Z start streaming sebab Z tadi tengok movie Tangle jap. Saja tengok movie lah lama. Oh, Z tak menangis tadi tengok Tangle. Sedih. Dia nak kepala Z tak ada. Tak boleh. Tak ada nak kepala korang pula. Si kepala Z je. Ke korang nak buat army of kepala Z? Kau 4 atau 5 nak aku masuk RAM. Okay. Tapi Z tak sure lagi. Dia tak sure lagi Zee nak main Genshin hari ni. So a bit spoiler. I think I'm doing the story today. So might be spoiler. So siapa yang tak nak spoil, advisable to mute me, mute or just close my stream. Okay guys. So I'm still installing the newest update. So might take sometimes by the way. Tadi nampak Big Mac buka RAM tadi ikut. I think RAM nampak dia main Minecraft. Tapi sekejap je lah. Tapi dia tak ada Z. So Z pun tak masuk. And by the way, Flame and Drag, I already told Gami, but I don't know if he joining or not. But I say Z dah merayu-merayu dah, jangan risau. So I don't know, kata putus dia. So doa-doa lah dia join. The more the merrier, like people say, hey Aero, welcome to the stream. How are you? How is everyone today guys? You guys have eat lunch? Lunch kan sekarang ya. Korang dah makan lunch? Malam nanti makan apa? Dah masak semua? Spoil even though Drag Drag main lah. Tapi tak payahlah Drag. Dia punya story dah jauh sangat. So nak catch up is very lama. Tapi tu lah BMAC hari tu dia baru restart main Genshin balik. Tak tahulah kat mana dia sekarang. Z tunggu-tunggu je. Dia suruh Z carry dia. Z kata boleh. Cuma masalahnya level dia rendah. Z tak nak masuk buah dia. Tak tahulah dia main ke tak sebab dia tengah mood Stardew semua kan. Kalau tak join saya pergi rumah kami, gegar rumah boleh. Z boleh bagi alamat dia. No worry. I know he live. Nanti Z PM mak dia. Jadi korang still lama lagi verifying repair. So hari ni Z tak buat apa banyak sangat. Z bangun pagi, Z ingatkan hari ni nak pergi ambil buku TC Z. Okay, orang kedai kata masa Z hantar tu, orang kedai kata okay, hari Rabu boleh datang ambil. Okay, Z pergi dah. Tahu, sebelum Z pergi tu, Z ke Giant lah pergi beli plastic bag semua sebab Z nak keluar rumah. So Z nak buang barang yang Z tak akan pakai, Z akan buang lah kan. So lepas pergi Giant tu, dah beli bag plastik hitam, Z pergilah kedai printing tu. Okay, tanya saya nak ambil buku TC saya. Okay, lepas tu dia check Zia tengok kan. Dia check kan macam tak ada je buku ni. Betul dia kata kena datang pukul 1 petang. Macam dia tak beritahu pun tau awal-awal. Dia kata datang Rabu je. Ingat kan dah siap pun tak siap lagi. So esok kena keluar lagi. So nak kena keluar nak pergi ambil buku TC. Drag punca memang punca je drag kenapa tak beritahu awal. Tapi tak apalah, Zee kata tak apalah, saya datang esok lah, nak datang balik. Sebab masa tu Zee kat kedai tu dalam pukul 11. Zee takkanlah Zee nak tunggu 2 jam kat situ. Zee malas. Zee kata balik lah esok lah kan. Hi Sportsa, welcome to the stream. How are you? How's your day today? Have you eat? No, I'm sorry. No, it's not your fault. By the way, we are
waiting for the installing Genshin. I kind of forgot to do it before streaming. I was like, tak lah, I just tekan start streaming and forgot to install and verifying my game first. So yeah, we'll be waiting here. I don't know. Talking. No, Dra, it's not your fault. It's the shop owner. Like, shop owner, why didn't you tell me? Masa awal tu sih rasa I had a thought that maybe my book will finish at the evening. I thought maybe I want to go late. But then at the evening I have something actually, ada kerja lain. So like I just go morning lah, and that time I go out of my house. And then look, we are here. I didn't get my book. But tomorrow after I got the book, I snap picture, I show you guys. My buku thesis. So expensive lah. You habiskan dalam 100 lebih for that book. I printed two books. Because my SV one nak satu, so I printed two. So one for me, one for my SV. So 100 lebih juga. Mahal tu. So now I don't have money. So guys, please sponsor me. KFC. Thank you very much. Thank you so much. Nah, I'm just kidding. Dah makan ke Palm ke Palm Shin Impact. Sponsor bila sense when you belajar ke Palm ni. Oh my god. Don't learn from this channel, please. Don't spread the kepamness to everyone. Aduh. Makan apa tadi? Sponsor. What you eat? Lurk in basement. I don't lurk in my basement. I don't even have basement. Tapi nantilah, insyaAllah. If I feel like I want to play Stardew after Genshin, so I might not joining you direct, but kita tengok lah. Zee nak main solo Stardew kot. I haven't opened my Stardew in a very long time, so Zee pun tak ingat apa jadi dalam Stardew sih. Aduh, nak masuk kerja balik. Oh, ya ke? Oh. Thank you for the lure. Happy working, Flim. Pula working. Aku lagi minit nak balik school ke? How was school day? Sukan dah habis ke track? Itu ni sukan tu dah habis dah. Yeah, I no sports. don't spread the kepamness. By the way, I'm not kepam today, but nasi lemak sedapnya. Saya nak makan juga. By the way, KFC ada promotion. Apa pasal Zee promo ni? buy one free one. Tak tahulah nak beli ke tak. Takut nak beli benda murah sikit. Lapar juga ni. Tapi Zee tunggu dinner. Tak beli lagi. Korang ada idea tak nak makan apa? Selain nasi lemak ayam. Mana Zee nak cari nasi lemak? Malam ni nasi lemak selalu orang pagi-pagi. Balik college lah Zee. Sekali last week Khamis. Oh, how was it? How was the sukan? Menang? Kalah? Ke tak ada menang kalah? Nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4. How was it? Best tak? Kita beli makan apa lah? Nasi goreng nak ke masak je lah. Masak Maggi je lah. Zee pun tak ada banyak duit sebenarnya. Dia nak kena jimat-jimat sikit. Beli mana yang mampu. Nombor 3. Okey lah. Tahniah. Nombor 3. Wih. Nombor 3 tu kesenang nak dapat. Tak apa. Next semester ada lagi. Selalu setahun sekali. Setahun 2 semester sekali je kan. Kau suka-suka ni. Gulak. Tu next. Tapi tanya for the number 3. Nasi lemak siang malam mesti ada. Tapi nak cari. Tapi kenapa mesti malam kan? Mesti kan. Contohlah pagi. Nasi goreng dia murah. Nasi lemak, nasi goreng, mi goreng. Semua murah tau. Malamnya mahal. Kan? Kita balik lah. Malamnya harga ni lebih sikit daripada pagi. Kan. Tapi Zee selalu tak makan banyak pun pagi atau malam. Makan simple je selalunya. Tak pasti lagi nasi lemak makan malam lagi nikmat dia makan siang. Nasi lemak dengan yang crispy. Oh, sedapnya. I kata Shri, apa hari ni kita nak main Genshin. So, kata kalau kau tak nak kena spoil, mute me, look me, close my stream. Okay guys? Okay. Still verifying guys. So, kita sini je lah. Sama bila main Genshin ni, what?
Kenapa ada echo? What? Zaman bila je? Zaman dulu lagi. Zaman lepas tahun 2022 lagi Zee start streaming Genshin. Okay kata. Cuma sekarang dah tak ada event untuk streamer kan. Zee boleh start game tapi nak kena install dalam dia. Sabar. Sekarang main WoW. Oish, boleh gak Zee main-main pun. WoW, Genshin, Star Race, Zee. Infinity semua main. Tapi event tak buat. Alas. WoW, kata sejak bila? Guna game. Mahal ya kata dia tak cakap. Kata sejak bila kata jadi WoW people ni? Hai Mr. Hart. Dah habis stream dah Mr. Hart. Rasa streaming tadi kan? Kan. I saw you streaming Genshin tadi. Tapi Zee nampak Mr. Hart main apa ni game. Game Genshin, the new story. So Zee pun tak buka lah. Oh, by the way, let me shout out you guys. I kind of forgot about it. Let me shout out everyone. Kita shout out Aero, and then kita shout out siapa tu? Drax sudah, Sportsan ni pun streamer juga. Flame pun streamer juga. Korang boleh follow each other. Kau streamer juga. Flame juga streamer juga. Semua kepam by the way. Daripada shout out. You welcome. Wah, ni Genshin. Tak masalahnya skrin Zee kecil. Zee tak nampak sangat apa klip tu. Tapi kalau tengoklah, ni ada Mobile Legend. Lama dah Zee tak main Mobile Legend. Zee ingatkan nak pindahkan akaun Zee Mobile Legend ke phone lama. Sebab phone baru Zee ada banyak gila line. So many line. Tapi belum ada masa lagi nak ubah-ubah. Sebab nak ubah tu bukan senang tau. Sebab last time Zee tukar phone lama kepada phone baru. Zina Will dalam Mobile Legends tak boleh. Dia macam tersekat-sekat. Zina boleh main dah Genshin. Kenapa kena nangis tu? No, it's a giant hero! Dia mak apa ni? Hi, yes sir. Bye, yes sir. What? Why are you dying? I don't know! Beras. Welcome, Mr. How are you? How was Genshin just now? Best tak? I found another one. The third one. Why, Jen? Kita baru nak start. Kita tadi tengok. I feel like it's too dead. Like, I Zee keep going to a corner where he's movie there. tadi. Tengok tadi. Tengok seseorang lah saja. Tengok cerita lama. Best. Dia menangis tadi sebab sedih. Game dia sedih kurang. Game dia cerita dia sedih. Game apa? Kepala dia tak betul ni. Aku kejut aku ni sekarang. Tak tahu. Finny, hit with the side. Hit with side. Kejut dia dengan dia tan kon katu. Katu lah tak ada kon katu. Katu kan dia tidak katu. Jadi kegelapan. Macam resa. Sorry saya tak resa by the way. Best sebab ada skrin bahaya. Tacut. Don't let the bed bug. Tapi dah habis ke? Hang punya ni. Dah story tu dah habis ke? Sekejap je ke? Baru nak buka. Ding. Dah berapa laju Mr. Hart? Berapa jam ni buat? Zee kau boleh nak siapkan lah untuk satu stream je terus. Story dia. Event banyak ke? Entahlah. Tak tahulah. Itu live stream dia tak tengok pun. Live stream dia best ke tak best ke entah. Yang dia tahu banner si Juin. Dia tak tahulah nak pull ke tak weapon si Juin. Tunggu next banner. Zee nak skirt. Korang nak ni. Korang pull ke Mizuki nama dia. Dia kata nanti tu masuk standard. Tapi indoor lah. Saya kat sini. Hey Mr. Zhongli is here guys. So kita dapat our primo gem. Kita dapat 600 a primo gem. Kejap sangat sebenarnya habis menipu lah kau. Abai drop on je. I think drop on. So korang boleh je look semua. Nanti boleh dapat reward untuk Genshin. Siapa main Genshin lah. Siapa tak main Genshin tu tak apalah. Thank you for tengok Zee. Kita cak kos ni.
nak ke tak, tapi Z tak ada sangat. I don't really have that. Anak si patut skirt ke pun. Ada 51, 59, 59, 29, 21, 5, 6, 7, 8. Kan? 80 kan? I have 80 pool. 80 kan nak pull ke si Jun punya. Oh my god. Si Jun. Should I pull for this cute bow? I want it because it's just cute. You know, because si Jun Z tak ada bow yang lawa tu. Dia senyum ke kesian. Kau tengok tak? Kau tengok si Jun Z. Ya si Jun. Tengok weapon dia. Kan sedih tu warna hijau. Dia biru daripada hijau. Oh, nanti 5.5 masuk standard. Faham. Z tak pull Mizuki. Z either weapon si Jun atau tak tahu lah nak cons ayah tu ke atau I should pull right atau skirt. Skirt lama lagi. Bukan skirt tau. Skirt lama lagi ke? Ke. Kalau lama lagi maybe sempat ku nak pull. Kot. Macam mana? Ya apa? Is this like a bird or something? What is this? Tak jauh mana. 5.7. Oh. Kalau macam tu, macam mana ni? Ada nak lanjut Z tak? Terima kasih. Tak ada kurang je. Tak apalah, simpan lah. Maybe kita pull 10 nak. Sebab saya ni atas tangan. Dah lama dah tak pull. Lama gila Z tak pull. Last pull Z buat pull. Kalau banner ni last Z pull I think was tak deh. My vehicle tak adalah lama sangat. Itu pun Z tak pull untuk weapon dia. Weapon dah lama dah Z pull. Ada banyak. Sebab last time Z pull untuk weapon siapa tapi macam lambat. Ni dia punya weapon ni dia dah reset. So Z tak nak tengok full. So how many PT I have, I don't really know. Kira dalam bulan 5 atau nak jauh lagi. Boleh kot. Boleh ni korang. Boleh ni. Tapi nak ke si Jin? Nak tak banner seterusnya apa? Tengok dia dah lanjut. No, lanjut apa? Lanjut apa tu? Tak payahlah korang tempted lah. Tak payah. Thank you for that pet. Cepocan. Thank you for the lead. Warrior ada ke? Warrior next banner. Warrior dengan siapa satu lagi tu? Siapa? Tak ingat. Warrior. Abang Roslyn. Tak apalah, kita simpan lah. So this is siapa nama dia ni? Yume Mizuki. Oh, dia double Mizuki. No, I don't have Abang Roslyn. Z skip dia. So Mizuki Square. Okay. Dia seorang psychiatrist kan. No lah. Kalau aku salah sebut. Psychologist. Clinical psychologist. Mana vision dia? Saya pun confused. Kita tengok design. Okay. Vision dia ada dekat sleeve dia. Kecil je. Cominya. Ni bukan macam Staril tu ke? Yang Staril warna pink tu. Macam tunggulah next month. Nanja apa tu? Amiku ke? Terima kasih. Tak ada aku raja. Korang simpanlah duit. Lanji korang. Melainkan korang nak lanji Z KFC. Terima kasih. Hidup Z dengan KFC. Sorry aku. Hi Drang. Tanya kahwin Deng. How are you Deng? Kenapa kita tak tukar? Masih Stadio Sisa. Tipu. Tu Genshin tu. Dia tulis Genshin. Sisa still masih Stadio. Dah baca Z check Twitch. Dekat OBS Z tulis Genshin. Dan jangan tipu Z Deng.
Saya seja nanti. Kalau kalau Genshin then silakan je saya welcome. Terima kasih. Tu Genshin Impact dah asal deng. Makan deng. Dah asal menipu. She succubus? Is that how to say his name? Tak ada ekor pun? Are you sure? How do you know? How do you tahu Okay, belanja KFC Ya. Kasih. Bila kau tak tahu, bila habis Deng selalu cakap Zee dah kahwin. Zee tak kahwin pun lagi. Oh, kita balas lah. Oh, ada Sakura. Use a E nanti. E? Oh. Bapak dekat. Kenapa dekat sangat Zee punya ni? Sabar jap. Sabar jap. Zee tak dapat nak tengok. I kata Zee tak sempat nak baca. Zee nampak Zee apa benda kata. Apa benda tu. Aduh, idea ni. Yokai kan boleh hidden ekor dia. Wait, succubus is considered yokai? I don't think it's succubus. I guess it's yokai. Dia main bola Dia main pingpong korang. Cing. Bukan Mizuki. Kata nak Zee bukan Zee tak luck ni sekarang. Anak kata last time Zee pun asyik kalau 80 PT tacut Zee nak pull. Jadi kita tengok. Okay, ni E dia jalan-jalan. Tak tahulah Zee malah nak baca. Nak kena baca ke untuk orang? Okay lah, kita bacalah. Apa dia punya talent. Alright. Dream Drifter state where Mizuki flew above the ground dealing one instant AoE to nearby opponent. Okay. Alright. Dia punya ni. Ni arti dia kan. Summon for countless lovely dream nightmare that pour in nearby dealing AoE enemies and mean a mini baku. Mini baku? Who's that mini baku? Saya malah nak baca mini baku tu. Ni ke? Comel. Tapi kecil je AOE dia. Very small. Mana ada Zee tak kahwin lagi. Tengok tu Hang yang kahwin. Bukan Zee. Cepatlah lak kata tinggi pun. Nak ke? Tak apalah kata-kata pun sini. Kan mesti ada. Simpan je lah untuk sipu dia. Ni gerak lu. Nak gerak. Okay, thank you for the lurk. Sebab saya nak test makcik ni. Oh. Berjalan. Dia tak tahu tu orang buat apa. Maklumlah saya tak ada orang. Kalau anime langgar dia meletup lah ke? Oh tak. Oh, pergi kat sini. Oh tak ada. Oh bukan colourful orang. Aduh sorry. Hai gomenasai. Salah tekan je. Oh, laju je. Thank you Alio for the lurk by the way. Zee tak nak kawan dengan kata dah kenapa pula tiba-tiba tak nak kawan ni. Astaga. Tak, Zee malah nak buka akaun orang. Tu je. Saya cuma yang pemalas. Sorry guys. Kata gulak Zee tahu kata nak pull malam ni. Gulak kata I vanish sudah lah. Kata dia hilang. Janganlah buat dia macam gini. Sedih dia. Sijun, I guess a lot of people dah tahu dah how he work. I don't even know for my name macam mana. Kato jangan merajuk Kato. Suara lain. Asyik.
Sekejap nak batuk. Ah. Tacut. Don. Kita buat Goro punya apa ni? Trial. I need the pearl actually. Goro je tak habis lagi dia. Oh, dah tekan. Kita main tekan tau. Bennett. Pusing. Wui. Pusing. Oh, salah. Kuru. Dia tak tahulah rotation si betul kata dia bantainya je korang. Sorry lah kau salah. Buat tak nampak je. Habis dah. Let's go. Last one, sayu. Dua je? Goro dengan sayu je? Apa lagi ni? Keru. Habis dah. Laju. Nice. So korang nak pull ke tak weapon? Kita pull 10 nak? Kera. Pull 10 lah. Pull. Hadi saya meronta ni. Tak apa, kita ada 80. Pull. Kita pull 10 je. Tak ada lah. 10 ni, okay? Tak ada. Kita move on. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada. Dah move on. Dapat ni je. Dapat eye perception. I already have a lot of eye perceptions. Oh, Jangling punya ni tak ada. Faham. So, apa je yang ada? Puas apa ni? Ni commission. Mana nak tengok menu update tu? I need dude. Oh, ni jika. So this is the only one. Sekarang ni dah buang kunci kan. Dah tak ada kunci. Jangan tengok. Dari pontin tak buat jangan lapan saya. Akhirnya welcome buat ritual dulu. Dah terlambat. Nak ritual apa tu Drake? Dia tak tahu ritual apa ada. Kita nak pull si Jun kan. Si Jun punya weapon. Kita pull ni je lah. Lagi 10. Sebab kita tak buat ritual tadi. Kita pergi kat mana ada punya tu. Bawah tu. Hai Itayo. Hai Kira. Welcome to stream. How are you? Macam mana nak pergi bawah dia? Dia pun dah lupa sebenarnya. Nak senang. Pergi sini This. Ada lupa. Is it sini or sini? Sini kan? Sini I think. Tak cari lagi ke? Batuk sikit-sikit. Tapi Alhamdulillah dah okey sikit. But how are you? Kira sihat? Semua sihat? Makan tak? Lalu dah. Oh tak sihat sayang. Tak sihat. Makan tak lalu. Makan ni lah bubur. Kau tak sihat. Kira.
Okay, where's Sumi's car? I think it's here. Kind of forgot how to go to the penjara Fontaine atau my is lagging sekejap. Macam mana Zee nak pergi tengok ada boleh ni. Sebab Zee tak siap lagi. Part 2. Sekejap. Dia lama gila. Sekejap. Reward. I think 9 more. 9 lagi. 9 lah. Part 2 sampai 10. 8 lagi. 8 stage lagi. Malah nak explore Fontaine lah. Fontaine dah habis. Mutar balik. Dah jumpa doktor belum? I think this is where I'm supposed to go. Have you met doctor? Jumpa doktor lah. Nanti doktor insyaAllah bagi ubat semua. Take care tau korang. Take care of your health. You pun baru sihat-sihat. Korang pun jaga diri. Alah. Awak lagging. Awak frame drop. Sakit ni. I think pergi sini. Kita pergi ke klinis sejuan sebab Zee tak ingat dah laluan nak masuk dia. I mean, mana teleport dia. Mana nak cari. Kita turun bawah. Kita masuk penjara korang. Jauh tu Zee lalu. Nak pergi sejuan. Mana nak cari teleport dia. Tak apalah. Kita bazirkan je masa kita kat sini. Jing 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 jing. Abe Zhongli. Oh. Masa quest ni Zee suka lah. Cool gila quest ni. Tak boleh masuk kan? Kau tak boleh masuk lah. Oh wow, Zhongli berenang. Tolong, tak apalah. Carilah. Mana lah. Ni. Kon. Ni. Kon. Ni. Kon. Ni. Kon. Macam tu lah. Saya tak ingat. Ni. Bukan. Ni. Bukan. Ni. Bukan. Maju. Genshin lah. Sini. Sit here. Oh. Here. I don't think so. Mana Ju, mana penjara Ju? Kenapa aku tak jumpa penjara kat mana? I Ju akan terusin. Nak apa? Nak pergi tempat Sijuin je pun. Aku dah lupa dah kat mana. Dia teleport dia bawah lagi ni. Tapi mana siap? Macam mana nak tengok teleport bawah-bawah? Penjara lagi. Kita cakap mana boleh itulah kalau lah boleh digilanya. Cik dah ni. Macam mana? Kita tak boleh pergi ikut sini Sini. Awak bagilah saya masuk penjara awak. Saya nak masuk penjara. Zhongli nak masuk penjara ni. Awak boleh tak bawa saya masuk penjara? Dah lupa kat mana siap. Hai, aku akan stream. Hi you. Bagilah saya masuk penjara. Saya dah lama tak tu lah pasal dah lama tak masuk penjara. Saya pun dah lupa ni. Penjara kat mana? Mana penjara? Sini? No. Benda siap. Ni bawah-bawah air. I cuti kat ini air. Dah lah. Cik give up. Kita pergi Novilet punya office je lah. Sini kan. Saya pun dah tak ingat dah Novilet office. Cuma benda saya dah ingat.
Cuti Malaysia. How are you? Sakit poyot. Kenapa sakit poyot tu? Makan ubat merogat. Sini kan? Ke lagi satu? Sini ni apa? Bukan. Ni Opera House. Ya, sini. Sini. Saya yakin. Baru masuk nak land. Fountain dah lupa. I'm sorry guys. I'm very sorry. Lama lah Zee nak buat quest tu. You dah siap ke? Ni quest. Weh, ada quest. Dia tak buat pun. Matilah. Toilet. Sebab Frina. Kita nak pull 10 je masalahnya. Kita nak pull 10 je. Ni je lah ritual kita. Kita duduk dekat Novelet punya office. Okay, dia pakai typewriter lagi. Ada bulu-bulu feather kat situ. Weh, ada kopi. 10 je guys. Kita tak banyak. 10 je. Tak ada. Okay, tak apa. Kita perempuan. Ni lain ni, tapi biru lawannya. Kenapa tu? Kan first time ni. Dapat 2. Attack percent. Watatsumi Wave Walker. For every point of entire party combat maximum magic capacity, the element burst equate this weapon increase by 0.12. Maximum 40% increase that can be achieved. That's kind of nice. For every point of entire party combine maximum energy capacity. I might can be used for Siegewin. Oh my god. Ni apa? Is it like a filter? Alah. Let's go. Dia senaga filter. Cari. Cuma Z ada favourite kat depan. So dia muncul kat depan. Nak kena ada drag ni, tak apa drag. Dah simpan tu skirt. Weapon tu boleh nanti. Nanti je lah. Simpan je lah. Dah lah Z nak siapkan Z punya ni tribal quest. Z tak siap lagi tribal quest Z. Yang last kali tu. Bukan last lah. Cik Lali punya. Chapter 3. Ding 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 ding. Wah, kencan lah. Aduh. Nak stream orang. Berhenti stream. Dah gurau je. Bila nak fast mode kan Z? Nak fast mode tapi tak tahu bila. Dia nak main Stardew. Dia tak habis Stardew. Stardew. Tebang sikit. Azina Berber. Hello. Pakai tak ada stream. Ada stream tu lah. Saya nak quit jadi streamer boleh tak? Tak adalah. Hai Mal. Free Fire when? Free Fire. Saya tak main Free Fire. Saya tak main api-api percuma ni. Bye. Hai Zeno. Welcome to the stream. Hope you guys have a good day today. Kita shout out ke Zeno Bird. It's a very bird. Thank you for headpad. Raja Zeno bagi headpad ke Z. Thank you so much. How are you? How is you guys? Aku buat apa tu? Sekejap aku ke rumah akak aku. Esok kot. Berapa lama Mal pergi rumah akak? Lama ke bercuti Have fun. Take care. Kalau Z nak fast mode tunggu Flame balik lah. Kita main sama-sama. Oi. Flame balik buat apa? Itulah Flame pun main. Semalam Z ajak kartu. Tapi tak tahulah kata nak main. Tak rasa hari ni dia tak main lah sebab dia main ni Genshin.
Ni kenapa ada Fatui kat sini? Dia tak ingat dah Cik Lali punya story. Sebab Z buat tu kan, Z buat chapter dia punya phase 1, phase 2. Thank you for the headpack again, Jack. The bomb kita tu dia headpack kita. Thank you so much. Ada Z buat Cik Lali punya cerita, lepas tu tersekat dekat Arkon Quest. So Z pun dah tak ingat dah apa phase 1, phase 2. Thank you again for the headpack, Zino. Thank you so much. Thank you so much, guys. Esok Fortnite tak lama pun, tapi aku try bawa lari Call of Duty dia. Bawa lari, curi-curi game dia. Tapi aku tuju bawa balik. Faham. Boleh je, tengoklah. Malam ni tak buat apa-apa kot. Tak tahulah, Daisy tak aja pun cakap pasal study, so I'm not sure. Nak pet banyak Z. Thank you so much. Kita pet korang juga Head pet semua orang. Yang Z kan Z tu kat alam sekarang panas apa orang. Z rindu aircon Z. Tiba-tiba Z nak sebut macam ni. Ni macam apa-apa lah. Oh yeah, I play in Japanese because English don't have voices, so I play in Japanese. Dia kurang sikit lah feeling dia. Dia ada PS4 Pro tapi tak main. Oh, colek je lah Mal kalau tak main. Ada beza PS4 dengan PS4 Pro. Apa Pro tak best? Weh, gure yo. Naruhodo na. Monluson, Josephis. I work in the publication business and you too wait. Yes, I'm the Tabibito-san and her fairy companion. No, it's fairy. She was a fairy. Panasnya. So panas. Sebab aku dah PS4 slim ringan. Oh, dia punya berat Pro sangat dia tu. Selama ni aku cuma tahu PS4 je. Itulah pasal dia tak tahu sangat lah. Dia tak, I don't follow much of console stuff. So dia tak tahu sangat pun PS4 ada Pro ke, ada ni ke. Kami welcome to stream. Long time no see. Welcome to stream. How are you? Gami kepam. She's not Agami. Ewa. Let me shout out you. I'm doing the Cik Lali story kejap. Pasal nak buat Mizuki punya story quest. So if you guys don't want to be spoiled, please you can look. Okay guys. Gami ramai orang cari Gami tau, you know tu cuma rindu Gami. Diorang nak ajak kami main game. Banyak game korang lah list macam. Pada way saya lapar. Miau. Macam bila jadi kucing, miau. Dia bising sangat kah? Dia takut Rumi dengar. Rumi lah, housemate. Thank you for the love. So many love. Oh my god. Oh my god, big love. Thank you Gami for the love. I know, I'm very sweet. Thank you for the link. Why you hate Gami? I hate you but I miss you. Oh my god, Jack. This is the enemy to lover troop. My god. Aduh. Kami Phasmo bila, Minecraft bila, Fortnite bila, apa lagi game kita ada, Shadow Forest bila, banyak gila. Stardew bila. Tak ada Stardew rasa dah, maybe kita tak ambil aku orang baru Stardew kalau main multiplayer. Sebab rasa macam 5 orang pun itu main Stardew, rasa macam ramai orang. Tahulah. But how are you Kami? Buat apa tu? What are you doing? Dah makan dah?
Korang semua pun kalau tak makan lagi sila makan. Z pun lapar sebenarnya. Siapa nak lanjut Z makan? Sumpah Z lapar jap. Jap, Deng bukan tadi Deng dah janji nak lanjut Z. Deng yang hilang Deng. Angka mutu drag angka mutu. Lama tak dengar angka mutu. Angka mutu channel 1. Earlier. It's not the researcher hilang kan. Janganlah hilang sebulan lagi. Oh la. Itulah kami. Janganlah hilang lagi. Cuma rindu kami. Come back please. Come back home. Baby come back home. Nenek. Tak tahu lah lagu tu sebenarnya. I mean, itulah, saya tak tahu kami berapa lama lagi kami nak hiatus. Tapi Discord dia dah kata dah come, I am back. Maybe. Dah kenapa semua baru guys? Sekejap. Dia kata sekejap. Sekejap last dia. Siapa tak dia tengok? Sebentar. Announcement dihiatuskan pada 13 Januari. Sebulan. Dia kata sekejap. Sebulan is so lama. Okay, Gami kepam. Biasalah, Gami famous. Everyone love you lah, Gami. Kan Jack? Cuma rindu nak main sesama. Tengok Z pergi umrah itu tak siapa PM Z. Tanya Z mana? Tak ada pun. Tak ada aku rasa korang. Z pun tak baca sangat Discord masa Z pergi umrah itu. Dan sebulan tu kan drag dah sebulan dah kami. Bukan sekejap. Sebulan tu ada 30 hari. 30 hari tu ada sehari ada 24 jam. So darat dengan 30 darat sendiri. Dalam 1 jam ada 60 minit. Darat kan dengan 24 darat lagi dengan 30 hari. Dapatlah lama tu. Malah lah nak mental calculation korang. I'm sorry. I'm just that dumb. I'm too lazy. Tapi harap kami okay have a apa ni long rest tu kami okay. Yalah kami ni pun apa ni drag dengan Flame rancang nak main Minecraft. Dia dah tanya je, mana kami nak main Minecraft. Cintu dia tak tahu I really don't know. Minecraft. Lama dah tak Minecraft. Jadi Minecraft janganlah bully Z. Sedih Z. Tak adalah. Ini dia kena bully korang. Ya Z tak fokus sangat story apa. Sebab Z dah tak ingat tau story part 1 part 2 dia. Tak apalah, kita skip je lah sebab Z memang dah tak ingat. Sumpah Z tak faham cerita dia. Itulah buat sekerat. Z tak tahu pun kena buat akun kan. Z dah siap phase 1 phase 2. So kena sekat dengan akun quest. Setiap minggu, setiap hari, setiap jam, setiap minit, setiap saat. Rindu kami. Oh lala kan. Miss you kami. Miss you. Tengok Z siap letak Gami kat sebelah Z. ada mini Gami. Yeah, member dia acah terkejut. Tengah masak. Masak sekali. Lapar agak ni. Terima kasih Gami. Lama dah kami tak masak untuk Z.
Naruhodo. The battle of seven color might as the right direction. Let's go. Siapa tu kami? Masak cikecok. Jauh nak pergi. Mana nak lalu ikut. Masak elok. Can I fly? I can. Let me fly. Wee. Pergi mana? Atau balik? Kita. Dia tu dah ni. Nugget je. Nugget dengan nasi je. Cik pun dah nampak tau orang masak macam nugget. Tak apalah, jalan je dah macam tak ada fashion. Extract red. Oh ni. Malah masak nugget, masak kicap. Macam sedap je. Kalau saya nak guys, mulalah kami. Janganlah guys, tengok tu je dah. Dah sedih dah kan. Janganlah. Stay lah. Aduh, tak apalah. Bagi kami rehat. Okay. Kita tak boleh paksa. Give him time. Sebab kata orang lah, ada orang kata lah. Saya ikut je kata dia. Tak apalah, korang ada Z, kuro Daisy. Hey, itu macam ayat Z. Dah asal kami. Now, what do you mean? Kita memulakan semua orang. Okay. Ya, diorang ada Z, ada kuro, ada Daisy, ada lain-lain. Tapi diorang nak ada kami juga. You cannot leave people behind. No. You must bergerak serentak. Ke kanan, Syek. Tak ada. Kan? Tak apa, Jack. Pergi peluk dia. Jangan bagi dia lari. Lock him up. Kidnap him. Tiba. Kena ban di sini. Ni rumah Cik Lali I guess so. Jauhnya rumah dia Cik Lali ni. Cik Lali. Rata Baba. Kalau elok kami. Nanti datang lagi stream Z. Kalau she stream dah malam ni, Z tak sure Z stream ke tak. No. Sepanya bilik dia. Tabibito. So Cik Ali, risau. Ya, slow. Sorry. Korang tak dengar. Tabibito. Oh, okay. Dia tahu kenapa senyap. Kenapa slow. Kami jangan pergi. Kami. Okay. Oh ya. Masuk. Dia tak tukar apa PNG ni. PNG sama je pakai. Sorry guys. Saya malas. Okay. Korang nak ubah punya mic sikit. Oh, dah kemas dah rumah dia. Bantal dia. そうすぐ片付くわけもなかった。何か感想があるならご自由に。それにいつも部屋をきれいに片付けてるような人が娯楽小説の主人公になれるはずもないでしょ。そもそも私は属性から離れたのであって。 Is that puzzle ke? Banyak. No, ada beast.
トラリのやつ、オイラたちにどう見られる？ところで以前武術で感覚を共有した時に副作用があったで。私って大シャーマンだし。お前の心の声が聞こえたことだよな。ずいぶん経ってるし、もう大丈夫だぞ。じゃあ大丈どうして夫。私に旅人の心の声が聞こえるの？Nak naik bas. On the way balik. On the way balik ke rumah kami. Oh, pergi rumah kami tak ajak. Adalah. Alright, thank you for the alert, guys. Thank you so much for coming here, chatting with me. Okay. Hati-hati balik tu, Drake. Okay. Ditengoklah kalau nak main game sesama, Drake. Dia nak sambung, kena sambung Cik Lali punya quest ni. I might not talk much, but I try. 今も聞こえてるからね。まあいいわ。どうにかするから。 Oh, she can still hear. I thought. 前はこっち感覚を共有する武術を使っただけなのに。で、今日は実はお前を顧問として雇いたいってやつがいるんだ。ふーん。ナタを救った英雄に頼んでまで。しかも報酬も太っ腹だぞ。 The pay is good. Everything. Money is everything, guys. 忙しいの。Oi, busy pula. どう見ても忙しそうには見えなかったけど。君のお願い。そうそう。実はこの間、申請。今回選ばれたのは。オイラたちも驚いたぞ。だって、でも、族長のビラムの助けも、まあ、結局成功しなかったけど、ちょうどさっき話した奴らが調べたいことも、色と関係してるみたいでさ。I didn't remember. もしシトラリが手伝ってくれたら、オイラたちも助かるんだ。 Dia might end up helping us too. The colour kita cari. Muka macam どうしたんだろう。 macam malas. あの顔になってるぞ。これって超展開？それとも伏線回収ってやつ？いけそうだぞ。おい、まだまとまんないのか。手伝うか手伝わないか。 Sabar lah. Orang tengah cakap dengan Cik Lali. おい、交渉はこっち。 Ayo, dah marah. Tacu je Lali kalau marah. Tacu tu. Hello, loading aku. Lama loading. ウルドック、オラを払うのは私だぞ。待つのも仕事の一つだと思え。へいへい。弱い数百の大シャーマン殿がこんなにも。おっと失礼。お騒がせして申し訳。こうしてお会いできましたし、少しお話。グラスバーバがどんな人物か聞いたことある？君たちの珍奇な芝居に騙されると。君と話すつもりはみじんもないの。さっきどう返事するか考えてる時に君の部下に邪魔されたから。もしまた同じことをしたらホラー小説にも書けないような悲惨な末路をたどることになるって伝えに来ただけ。Tacut. Cik Lali menakjubkan. 旅人、戻って話を続けましょう。さすがはグラスバーバ。大変失礼いたしました。ですが、七歳の戦いですらあなたの興味を引けないとは思いもします。調べたいのは七歳。旅人からまだ詳細を実はあなたに依頼しようとしたのは旅人ウィツィリン。かの大シャーマンとは旧友だと聞きました。七歳の戦いの真偽を明らかにし論争を収められたら、私は亡き友人の輝かしい功績もあなたの口を経て再びこの世に届くんです。君の使命というのならわかった。調査を手伝ってあげる。ありがとうございます。そういうのは結構。君の依頼を受けたつもり。シトラリ、やっと引き
Look like my friendship with Charlie came in handy after all. I never took her to be the hardest time anyway. Ciao. 私のことをそんな Ah 風に ya, 思ってるの？ lupa dia boleh baca fikiran. I forgot. 構いませんとも。私も旅人と協力して、さて、早速質問をさせてください。あなたは七歳のうるさい。戦いには参加してないし。 No, dia dengar cakap kita je. Ah. Sekejap kau jangan ke Kim Ji. Takut kuat. 確かに彼女と同じ時代を生きたけど、だからといって同じことを経験したわ。調査の方向性は君たちで決めてちょうだい。わかりました。七歳の戦いの経験者ではなあり。君は Ada ad break yang kurang. Tak tahu lah siapa dapat ad tu. Gambar dia. 僕ですか？名園の主には歴史では旅人引き続き協力を頼む。大シャーマン殿の助けを得。 Ding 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 ding. Ding ding ding. Siap dah. Palju. Oh, maybe sebab domain ada kot. Sekejap. Mesti nak ke sini jap. Kita ketik kita punya prima. Primo. Putikan. Saya dengar Astra Besos. Tapi ni Japanese. Lah, harap English VA tu cepat sikit. Pun dah pernah dah dengar. Dia suka English VA sebab lebih faham. I'm more understanding. Cook 20 dish forge. Nantilah. Sekejap. Alright. Kita balik ke Master Nightwind. I guess here. Story continues. Ding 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 ding. まるで人事って感じ。七歳の戦いは私も話に聞いた程度で、うちの部族の人よりも。そうなのか？ Dia dengar je lah. あの戦いを経験 I wasn't there with the place. それに何も教えてもらってない。 Oh. 彼女。でもモンリさんの話だとウィチリンと仲が良かった。仲がいい？もうちょっと調べたらウィーツリンが当時私の一番のライバルだったとわかるはずよ。ライバル？家の壁に落書きがあったでしょ。あれは別にウィーツリンの流派に弟子入りしたシャーマンはみんな卒業前に厳しい試練をクリアしないといけない。 No, kena lawan Cik Lali. その挑発的な意味を含んだあの落書きは、もちろん誰もクリアしたこと。ウィツリンが亡くなった後、その弟子たちはやむを得ず試練の基準を変更した。 All they had to do now is last long enough. 十 No. 分な時間を彼女が私を上回ったのは後にも先にもあの七歳の戦いだけよ。そう考えると私に自慢せず黙ってたのもうなずける。もしその秘術を知られたら。なるほどな。まあそこはどうでもいいの。変なことを考えないで。この件は名園の主。 Great Shaman should also be more organized at home. No, kena criticize. Korang pun bilik tu susun sikit korang. Esok Z might kena kemas bilik. Z nak kena buang semua. Z kan nak bagi barang-barang Z, tapi Z tak tahu lah nak bagi siapa. Barang Z banyak gila. I might tinggalkan my rice cooker. Jadi rice cooker. Mereka ada orang daripada dekat-dekat Shah Alam nak rice cooker. Boleh je. DM me please. Rice cooker ada. Pinggan mangkuk ada. Botol-botol ada. Banyak barang mesti nak kena ni. Ada gelak kan. Cicik. すみません大シャーマン殿。
少し困ったことがありまして、手を貸していただけないでしょうか。 Please, great shaman. Help us, great shaman. Shaman. Tu apa tu? いや、七彩の戦いは確実にあった。ウィツリンが不思議な色で迷宮を作っ、それはただの想像に過ぎないだろう。モーベンの絵の解釈は Constructing a maze of a color. It's ridiculous. Ridiculous. シャーマンだった。彼女ならって問題はそこだ。ウィツリンには弟子が多だというのに、そんな秘術を、そりゃもちろん秘密にしなきゃいけないからだろう。秘術、まったく。 But rule. 落ち着いてください。僕はただ七彩の戦いの真偽？すまないね。うちの部族の人間は保守的なんだ。時代遅れってやつさ。喧嘩しないでくださいよ。Itulah. Orang nak tahu pasal sejarah kok gaduh-gaduh. Bagilah kami jawapan. 私が時代に追いついてないのかしら。今の子供たちってこんなこういった問題があるから、七彩の戦いを肯定側も否定側も証拠を提示。確かにウィツリンは私と正反対で弟子を取るのが好きだった。ただ戦争の勝敗を動かすほどの秘術 Kurang je ngantuk. 私たちが宝物のよう Tidak に tidur. Kenapa sih isteri petang? tak tahu lah. 弟子たちに聞いてみるのが良さそうね。秘術の存在を確認できれば。しかし私の知る限りウィツリンの流派の Hal position chat. Tetapi puasa dia like ask speak to. Oh. 確かに黒曜石の最上は部族のものじゃ。何か問題？ウィツリンのところの弟子は今その大半が祭司なの。普段は尊敬されてるけど、彼らは私の試練に長時間耐えたことで祭司。もしそんな私が急に現れたらどうなる？それは Run for dear life. It's like Cilali some kind of tyrant. ただの比喩よ。Hati je Lumi ni. もっと別のにしてちょうだい。I make sure they don't run away. Who better to fend off a tyrant than hero or not? そんな冗談を言えるのも君くらいね。ま、手伝うって約束したんだし、できる限り。じゃあお前たちはここで待ってて。ああ、頼ん。 Sidian altar. Dibawa balik bawah. Semua takut dia. 挑戦状を出しといてすっぽかした子でもいたとか。いや、とうとう名園の主の統治を宣言しに。ビビりすぎだろう。こいつらには本当にシトラリが大魔王に見えてるんだ。Now I feel bad for Cilali. Orang tak apa-apa pun takut dia. 祭司としての尊厳は死守します。へえ、よく言えたものね。現象。それよりちょっとなんだ尋問か。きっと落書きの挑戦状を書いたのにおとなしく試練を。今から逃げても遅いだろうか。そうそう、ナタの英雄の旅人がいるんだから。もう勝手に言ってなさい。ああ、旅人とその仲間も。ウィツリンから受け継いだ秘術について。もしや俺たちの流派を根絶やしにするつもりか。Diorang ni duk fikir bukan-bukan je. 師匠の指示通り試練の相手としてずっと挑み続けてきたけど。それはその通りだけど、流派を守るためにも最低一人は。なんでそうなるんだよ。シトラリ Itu pasal トラウマを植え付けたんだ。 she beat them in a duel, so what? There's no reason to be this terrified. Cila is sama worthy of love and respect. Alah bagusnya Lumi ni. 心の声だからって好き勝手変なこと言わないで。私はグラスバーバ。名前を聞けば泣く子も黙っちゃうんだから。使命はともかく、早
くこの副作用をどうにかしないと。 I don't know what to say about this. Because I'm pretty Lumin, kalau itu I guess so. すみません。もし私たちに Tapi Lumin duk teasing si Cik Ali. 諦めるつもりはありません。 Tapi sorry, Lumin is for my Zhao. My Zhao is for Lumin. 全然話を聞けそうな状況じゃ。 Ada terlapu. この子って。トラポ様。瞑想の邪魔をしてし。 Kenapa pandang saya? 今のってトラポさん。今のをあえて言語化するなら。 Yeah, we are friends. トラポ様はグラスバーバのことを友達だと思うようにとそうおっしゃっているのか？ Itu kawan. Event Akibo. Tak ada, event tak ada lagi. Janganlah bagi saya kak, saya bukan kakak. Tak ada, just story quest. Only the story quest. It's event that is so good. Good, I'm not sure. Kosong je Zee tengok tadi. Oh, by the way, you can call me Z. Bakal-bakal. Saja buka macam tak ada benda sangat. Just story quest. Story quest dan siapa nak pupul je lah. I guess petang sikit. Oh, esok keluarlah tu event. Kot, dia tak tahulah. Takkan tak ada event ni, macam bosan pula update nanti. Keyboard tak buka lagi ke Genshin? Kila buka claim Primo. グラスバーバとの間に揉め事が多いのはよく知ったが族王やのトラポ様のお告げはいつだって正しい道を知る。 Yes, respect the elder Telapo. トラポ様の We are praying. グラスバーバとの話が終わるまで騒ぐ。トラポと族長が取り持ってくれてよ。 Oh, dah selesai dah. Laju. Ni Zee baru buka. Event baru tu lah. Event tak ada lagi. Kosong. Sumpah kosong gila. Ni je lah kot. Tak tahu lah ni apa benda. Ada Chronicle ni. 40 days. Maybe can see. Anecdote reward. Ooh. Dapat 30 dalam 4 120 120 betul lah kan 120 120 primo je. Kasih Genshin. Memang 120 cukup satu pun. Bapak lah, tak tahulah ni. Nantilah kita buat. Kita nak buat ni je lah kan ada. Jangan tengok dia tak buat. Ni je lah ada. Dia. Ni. Tak ada. Tak ada yang baru. Oh, ni mesti guna kunci. Ni tak ada baru for ni for hang up. Yang ni je dah buat dah. Tinggal ni je. This one last. Act 3. Let's go. Kita tak tahulah. Dia selalu macam tu. Genshin selalu one update is very even. Banyak. And then another is so kosong. I don't know why not consistent. Yeah. Kenapa dia tak bagi event awal-awal? Kenapa lambat sangat event nak muncul? Well. Terus saya ingat aku malas kerana panjang banget kan, mesti berulang. Ya, dia berulang. Tapi sekarang orang kata hangout tu dia dah ada skip button. So tak payah nak tengok scenes. The scene repeat. So tapi dia tak pernah try lagi lah kan. Sebab memang ngantuk gila. Kalau buat tu memang sengguk-sengguk dah. Dah I sleep. Malas. Ni. Buat je lah apa yang ada kan. Exploration pun tak siap lagi. Ni comel kecil.
今は幾富流の族親でしょ。私に甘えないで。 Tak comel pula. 君の威厳は名園の主にとって Comel bunyinya. 知り合った頃はこのくらい小さかったんだけどね。この子はウィツリンの竜だったの。毎日ウィツリンと一緒に Oh, dia mana besar. 来てたから、いつの間にか仲良くなって。喧嘩を売りに Tak apa lah Kibo. Main game lain lah dulu. Dah set Genshin. Esok buka balik. Esok. 私の友達になる勇気を持ってたのは、ヒトラリは長生きなんだし、友達も多いんじゃないか。友達は時間とともに Oh, the more time you have, the more friend you lose. Kan true. Cik Lali pun dah bertahun lah hidup. Banyak member dah ada lah. Sorry lah kalau if you guys hear broom motorcycle, I'm sorry. My mic like to pick up the surrounding. I don't know how to set. Kalau tak ada, tak apa. Two 200 years and just haven't give up claw. まだ決心がついてないの。君もそろ Tak betul Biram. Biram. グラスバーバはなぜ急に話を聞きに来た。 Dia orang mesti takut gila dengan Granny どう ni. 答えるか話し合っておこうか。試練を受けた若い頃のことを思い出しちゃったわ。 Memang trauma dia ni. Graduation exam. 族長にああ言われてしまったら Kesian. Sekejap, aku tip ni. Ding, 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 ding. Oh, kat sini ni. Hello, Biram. Cik Biram ni handsome je. Macam lah. Chief yang Chaska punya pun handsome. Dah lah orang NPC je. Hihi. Battle of Seven Colors. Who's claim to fame? 調べるか。確かに大変そうだけど。それはよかった。何よ、遠回しに文句を言ってる。いえいえ、文句だなんてす。で、パイモンから聞いたけど、なんでそんな余計なことをしてるわけ？毎回ちゃんと完成させ。しかし、この件はナタ全体の歴史に記憶がアーニャピーナッツが好き。 Thank you for the follow, Kibo. Welcome to the community. How are you, Kibo? Are you a streamer? Let me shout out to you. Are you always playing Genshin, Kibo? I'm not really, but I play off stream always. I play on stream jarang sekali. Geras baba. Sama juga kau sini. それは分かってる。よりによって今回は私の心の声が Oh God, the one time I wish you could remember mine, it doesn't work. Itulah kita dah tak dengar Cik Lali punya minda. Cik Lali je boleh ni. Kasih sama. Selamat kenalan, Kibo. Semoga kita menjadi lebih akrab tiba-tiba. Tiba-tiba. Aku pergi dulu. Bentar mau pergi kedai. Oh. Hati-hati pergi kedai. Kiki. Thank you for the follow by the way. Sila. No sporsan. Saya tak kepam. Dasar sporsan. Ha? Ada orang baru lah dia nak kepamkan Z. Memang sporsan. Hangil kepam tu. Ini Z tak check pun cinta Z kepada ayah tu berapa persen. Z ada korang nak check cinta, korang buat eye meters, lepas tu korang sebut je nama. So nanti eye meter, lepas tu kita syarat sposan silap siap. Okay, ayah tu kan. Mana buat eye kepam? Salah. Salah.
Ni. Ya kotak Kinabalu no. Tak ada mana kata. Alas bosan tak kepam pula. Kepala saya dah tak betul ni. Rise, oh god. Oh, I'm stuck. Yang gatal kami. There we go. Cakap hati je. Sebab we not even lagging at all. Shino agami wala. Shino. Apa benda aku type ni? Shino gami. Nak cek kepam kami juga. Ya, Z dah kepam. Dah sah. Hal semua. Ni semua tak kepam ni. Nipu lah Z punya ni. Stop. Okay kot. I think the shout out dah okay. Kalau siapa streamer, kalau ya shout out korang guna apa ni? Guna apa lah kami? Shout out. Apa nama shout out tu? Ya Allah, aku dah lupa dah sebenarnya. Ya Allah. Otak aku ni short memory. Sidekick. Thank you kami. If you using Sidekick for the shout out, there's a new update. Dia akan tukar kepada benda lain. So korang kena pergi website baru dia. Dia ada website baru dia. Nanti korang update tu. So nanti kalau korang shout out klik baru semua. Okay, insyaAllah okay. Janganlah marah kita. Kita ni lesson. Saya ni pelupa. Short term memory. Can I burn? Boleh. Aku tak boleh je. Oh tak boleh. Tak boleh. Dia tak bagi bakar dalam api-api aku. Alright. Kami hilang semula. Tak payah hilang. Kau hilang semula. Abang Z tengah fikir tiba-tiba nak yaping dia korang. Z tengah fikir sebenarnya Z nak buat cover lagu tapi a short lah, bukan full cover, like a short cover of song. Tapi itulah Z setiap kali Z record and lepas tu dengar balik, oh my god, my voice tak sedap langsung. Tak tahu lah nak jadi ke tak, tapi Z teringin sangat nak buat cover lagu pertama Z nak buat sendiri adalah rahsia nantilah. Kalau Z dapat buat cover lagu, half cover lagu tu, nanti Z post dekat my YouTube. Okay, jangan lupa korang follow YouTube Z, Twitter Z, TikTok Z, dan sekatan social media yang Z ada. Z banyak tau. Korang boleh check dekat Z punya profile Twitch. You can check it out. Check it out. Banyak situ Z pun tak. Tiba promo diri sendiri. Malah je. Kita sambung cerita. Sambung. Are you here to test whether we qualified? Maybe sebab diorang tak pernah kalah kecil lari. So diorang macam ada, in the insecurity. Yang diorang macam tak layak sebenarnya. Tapi nak macam mana kan? Kecil lari kuat sangat. I don't think any of you qualified. Macam tu stepek dia bagi. 正直に答えてくれればそれでわかりました七歳の戦いはもちろんですともあれはウィツリン様の An immortal legend inscribed in a very short track. じゃあ最近部族でその真偽を確かに数日前それひどい話ですよね。だって疑っていいことじゃないでしょ。まあこのところ観光客がだいぶ増えましたし外の人間と交流するうちに変な考えが何しろあの戦い One who took part in the battle has returned to the ley line. 嘘っぱちだったそう知ってるならよかった Ya, diorang just ada bukti woven scroll tu je. We know your rival, but do you really have to question her legacy? 彼女が君たちとそんなことだったら最後まで話を聞いてちょうだいあの戦いでウィツリンならその秘術を必ずDiorang tak tahu. Siapa korang? Bincangkan TikTok. Tak tahu. それは聞いたことがありませんね隠しても無駄よそれともまさかそれについては確かにそうですが戦局をひっくり返す秘術な、一体どういうこと
あの方が後継者に託した秘術はとうんても複雑なもので、一人の弟子が全てを No 習得する student こと could が have で to き learn ました all her technique. そこであの方は仕方なく多くの弟子を取り、自分の血ですから、たとえ私たちがウィツリン様の後継者にはシャーマンの一族がいたと記憶しております。ただそれも数年前に没落して、 Ada orang lain? そのシャーマンの一族が本当にそんな。しかし現状、まあ Maybe they don't really know the technique is very powerful. 住所を教えてもらえる？ Let's go. Kita 地図 bisi に bisi. マークしておきます。ちょっと雲行きが I'm not anxious about the future of these investigations. Yeah. Tak ada hope lah. お願いって言ったからでしょ。 Let's go. Pindah lagi. Oh. Oh, dekat atas. Oh, apa? Pap, pap, pap. Mana? Hello? Oh, sini. Iya, apakah? Ada B-Max ya? Apa kecil? ということは七歳の戦いがそうね。もし調査によりたとえ七歳きっかけは商業で成功を収めるためだったとはいモンリソンさん、まさにそこです。僕がもじょーもんずそうなんです。話の腰を折らないでくれる？私はただ状況。旅人、私にお願いした当初の七歳の戦いを調べるのがそれにつながると考えるのはわかる。でもさっきの話を聞く限り時間を無駄にしたくなかったら調べるのはやめておきなさい。旅人、約束した報酬は必ず。 Habibito, なんならもっと上乗せ I したって。 think this investigation could help you too. どうして？ Because it had to do with huge lin pass. Yeah, we might learn some one or two things. 話をお前から聞いたと。そう、ウィチリンはお前のことを She came to be your friend but pick fight with you non-stop. Wasn't that always friend do? でも聞かせなかったんだ Like ろ？ semalam pun dia kena bully sama je. Rasa itu definisi awak kawan. Pick a fight. 七歳の戦いの裏に Through behind the battle, maybe you can finally help you get closure. 悩み？ありがとうございます。じゃあ没落したっていうシャーマン一 As visit the Shaman family. Situ je rumah dia. Hello, Mr. Shaman. I wanna talk to you. Can ah. お前がエチミンか？ Echimin. はい、そうですが、 Comi nama. No, dia pun takut. Kasihan Cik Lali ni sekarang. Janganlah buat macam tu. もうほらだってこんな人の多い市場で腰を Nakut ke sangat ke Cik Lali こっ ni. ちが恥ずかしくて隠れたいくらいよ。失礼しました。私の祖父の代から The Shaman family give up on passing your trial. Have we offended you in some other capacity? Dah kesiannya. Cik Lali is still human, guys. 世代を超えたトラウマなのか？ Generation trauma at this point dulu pasal. Pass down trauma. Nama tell me about the thrashing he received from Granny Italy. No, disebut je dah dapat nightmare. I wonder what she look like in those nightmare. Me. 想像しないでよ。ほら調査するんでしょ。私は静かなところでちょっと Lebih ni, aduh. お前もウィチリン。そうですけど、実は恥ずかしながら先祖がウィツリンから学んだ The name my family from didn't have much practical use in terms of tribal affair. To remember for the time we quit the priesthood. Turned out Shaman aren't that useful outside the priesthood either. できなくなり、 Ah. もちろん彼らに才能がなく、秘術の信用を理解できなかっただけ。 Maybe it is the technique. 何せウィツリンは天才です。弟子の中にか。でもウィチリンが先祖 Tak, kenapa quest ni tak habis lagi? Dah 30 minit dia main. Dia main lambat sangat ke apa? Dia nak masuk Mizuki, oi. その秘術の中に戦いを逆。逆転できる。 Sorry korang, Mizuki tak ada. Ada. Lambat sikit Mizuki. の弟子の中でもそういうことは。 Abang dia korang jangan lupa makan, jangan lupa solat, jangan lupa mandi. Sebab semua kepam. Ya.
特に才能のある者たち。そいつらにはさっききこうなってくると七歳の戦いを証明できる者はいずれも戦いを経験された方から We have our non-witness account. We could put together an interview, but not going to hold an academic circle. Yeah, they don't really have picture or anything. 七歳の戦いを調べているんですか？詳しいというほどではありませんが。In addition to Shamatani, story will pass down to us as well. Ooh. Say what you want about my ancestor dedications, but definitely pay attention to the story. And of course, the Battle of Seven Color is the most exciting story of them all. Oh, he know about the Battle of Seven Color. Let's go. We don't need another. We just need something concrete. Dengar je lah, aduh. Z yang nak dengar cerita dia. Kibo, welcome back. How was your trip? Beli apa tadi? You buying food? I still haven't finished this quest, Kibo. I still haven't masuk Mizuki punya quest. I'm sorry. Honton eh. In the version I heard, the battle took place in location known as Chikomostok Cave. I guess we're going to the cave. モンリソンさん、出発前にナタの地図を細かく。Could you still be mistaken? I think Chilali know where's the cave is. 確かに。Smoker. Alright, guys, viewers yang tak smoke jangan smoke eh. Jangan berani smoke. Yang anda smoke tu pandailah korang. Pandai. Ingat makanan. Beli makanan lah. Makanan lagi sedap. Asap makan asap je. Makan asap kenyang ke? Tak apalah. Nanashi. Kakak udah makan. Oh kakak. Morning I already eat. Lunch not yet. I'm waiting dinner. After this I will go buy food a bit. Buy food a bit. And then I sambung Genshin sikit. I don't know lah. Buat Mizuki sikit. And then I should go. Aman udah dapat siap kok. Aman lah untuk kamu. Tidak aman bagiku tiba. Aduh. Aman je lah. I know Aziz tak suka sangat asap. Asap buat my brain hurt no. Sakit kepala. Untuk you maybe aman. Tapi nanti I want to eat. Tapi tak tahu nak beli apa. I haven't think of anything. Tak tahu nak makan apa lagi. Maybe KFC ada percuma buy one free one. Burger. Nak beli burger ke? Tak nak esok lah. Tapi esok nak keluar. Bila nak habis bercakap game ni bapak panjang. Aku rasa dah tadi bercakap ni. In the first edition of Shogun Almighty Reborn as Raiden with unlimited power is a must. Aku tu buku Raiden. Dia dah baca dah. It's the first major hit of isekai genre. Several editions have gone to print, but copy of the first edition are actually rare and valuable. Semangat dia cakap pasal buku ni. I hope Cik Lali go to Inazuma. I guess Inazuma. Rasa dia akan pergi Inazuma ni. Kan Naklan dah boleh pergi keluar. Rasa ada tu nanti. Kan? Yeah, I had a feeling you are from Indonesia. Because the way I was speaking. Yeah, hello. Indonesia people. I'm Malaysia. Kita negara serumpun. Yes. Kita jiran, Miska. But do you know, can you speak English? Faham English? Sebab sadar sometimes, kadang-kadang Z cakap English. Kadang-kadang Melayu. Saya campur selalu.
Tapi dia cuba cakap both language sebab kadang pun ada viewer outside of Asia. So yeah, sometimes I do English. Tak bagus kalau ada Google Translate yang bagus. But no, I don't think I found a good Google Translate. Amateur dia kata. Just leave the book to me. まだ大体の場所しか分かっその点は大事そうでしたか Oh tu je lah Sheila ni dia nak buku tu. Like break for the day me again. The battlefield not going anywhere. Kita lihat dulu. せっかちだな。そうね。じゃあお昼大シャーマンともなると I guess that she want to sleep in. 仮にそうだとしても夜に大事な仕事がある。 The shaman bangun lambat. シャーマン殿がそうおっしゃるのな Kalau dengar online ngobrol tu apa. Aku ngerti tapi kalau disuruh balak tak apa. English is very hard. No worry, I understand. I'm not good in English also. I only know simple. No worry. ご満足いただけたで。すっごく助かっあの方の気にさ。シトラリってそこまで怖くないだろ。 She actually really nice. She's just awkward in social situation. グラスバーバは普段 Almost never interact with ordinary tribes people like us. Everything we know about her come from the rumor. Oh, jangan. Don't hear from rumors, guys. それに彼女は200年以上も生きた大シャーマン。 Tapi macam cik Lali boleh hidup sampai bertahun-tahun je. Hai Luffy. What kata dia stream Luffy? Tak stream main ni Luffy. Macam mana dia Luffy? Luffy ke pam? Gigi cakap Mandarin. Nah. 谢谢。我爱你。我不知道。I don't know. No SO kenapa Luffy? Nice out. Value je Value click Value click. If you want to see good Value player, you follow Luffy. Luffy is a very main dengan si berapa kali dia is bapa Luffy. Clip sas ke tu? Macam okey je. Memang sas Luffy. Tahu dah. Yelah lagi si tak ni tak esok. Kerja. Housework today. Dah lunch dah. Ni klip mana pula tak tahulah. Klip Balu. Boleh je replay. Sekejap. Tak ada. I replay. I can replay the clip. Ram. Oh my neon. Ya, jitu tengok. Berlari ke sana. Klik ace ke? Jangan nanti saya malu. Tak apa. Saya pun malu. Ramai hari ni. Suruh dorang balik. Tak payah. Suruh dorang balik semua tu. Tak payah nak tunggu-tunggu. Nanti Luffy boleh balik ke Jawal. Tak makan langsung. Apa? Puasa ke? Ayo puasa. Awal puasa. Puasa bulan depan. Puasa dah dekat dah korang. Lagi berapa hari je. Tak sampai sebulan dah pun. Mana dah prepare dah untuk puasa. Untuk raya semua. Budak-budak you lah. Suruh je diorang balik. Halau. Sibuk nak siapkan thesis. Hai, Aziz dah siap dah thesis ni. Dia dah print dah. Dah bukukan dah. Saya dah lepas dah tanggungjawab saya. Si Ano tak siap lagi thesis Luffy lah. Thesis Luffy mana? Tak, Luffy kerja apa sebenarnya? Dia tak tahu pun Luffy kerja apa. Are you a librarian? Are you? Wow, library people. Acak je. Kerja biasa je. Kerja apa tu? Lecturer? Begitu. Skillmu boleh juga. Lain kali bisa mungkin main. Itulah. Power. Berkali dia main ngaji. Aku dah printing. Patutlah balik kasi ingat. Bolehlah. Kedai printing masuk juga. Memang student banyak printing. So Luffy tolong print orang lah thesis ni. Gitu.
Tanta Luffy yang halau siau. Tu tak petang tadi lah. Pagi tadi saya pergi kedai printer nak ambil buku TCG. Lepas tu orang tu kata, "Kan siap lagi kak, pukul 1 petang." Alah, jadi datang pukul 11 pagi. Dia kata datang hari Rabu je. Dia tak kata pukul berapa. Dia pun datang lah hari Rabu pagi. Petang bos siap. Berkuzi. Esok lah dia kata, esok lah saya ambil. Mantap lah saya nak tunggu 2 jam. Ya tu Luffy. Luffy nak halau je. Sepati Luffy. Tanta betul. Luffy yang kerja dekat Shah Alam dengan Luffy. Tajuk lah. Nadia. Bimek. Akan tu Shirley Bimek. Bimek apa ni lik mi? Apa weh Luffy? Ang kerja kat Pring Expert section 7. Lecturers ni. Ya, dia kat Shah Alam sekarang ni. Ayo working at Pring Expert section 7. Ya tu. Tak saya Melaka. Dasar Melaka. Ingatkan Shah ni. Ingatkan kerja dekat ni Shah Alam. Sekarang dia kat Shah Alam. Tapi seminggu je lah. Minggu depan balik dah. Nak balik dah. Ingat kan nak ajak kasih dengan Luffy. Kalau tak nanti esok jumpa Luffy. Gitu. Habis Mac buat apa tapi Mac? Dah ni dah. Dah habis main Stardew Valley dah. Okay, nak kacau. Okay, say hi to Datin. Pergi kacau Datin tu. Kita kan shrimp ke Datin? Saya tak tahulah. Pimpa baru nak buka makan dengan study. Bush semangat. Rasa Drake dia kata dia nak balik bilik. Lepas tu dia nak main Minecraft. Thank you for the help, Becky Boo. Thank you so much. Appreciate all the head pets. Okay guys, I think this is the last. Kita akan masuk domain sini. Lama gila kos ni. 2 jam. Mizuki tak sempat korang. Malah lagi nak buat Mizuki. Saya nak makan kejap. Mana ni korang? Atas ke? Bawah atas ni. Genshin tak ajak. Tengah buat story lebih Mac. Story tak boleh nak main sekali. Macam ni nak pergi atas ni korang? Bapak tinggi. Ada. Sekejap. Macam nak pergi atas ni. Oh wait. Kemana? Mana sih nak pergi ni korang? Ni kot, sini kot. Sini boleh kot. Z main Michael Studio hari ni. Boy. Tapi Z macam boleh je. Atas lagi lah korang. Mana jalan ni korang? Macam mana naik atas tu korang? Ini kaki lah. Mu tak nampak how are you? Kata dia shrimp. Ni kaki. Macam mana naik atas ni kaki? Burung. I need you burung. I guess fly with you. Sekejap. Dia tengah berterbang sini. Lengannya kebesaran. Yeah, I'm just a small person. I'm small, you know. Small je sini. Tak boleh main sekali, mainlah 2 kali. Asal tak jadi kali je. Bimek tadi Genshin balik lepas tak dapat cici. Dapat siapa Bimek? Bimek sebut Stardew tapi tak ada DG free tak. Itulah password. Macam tak sampai je kalau macam mana nak pergi atas ni. Naik burung. Tak cukup energy. Sikit isu aja ni. Burung jangan satu burung. Penat aku naik. Burung tak ada energy. Burung. Kenapa burung? Kau kenapa burung? Tak boleh dimanja lah. Burung ni. Lagi awak ini lagi. Kata dia shrimp ayu. Lama tak nampak. Kaki shrimp. Tak ada energy dah.
I think pakai Geo maybe. Siapa nama dah lupa. Siapa nama siapa? Nama Zizi. You already forgot my name. Sepati ni lagi. Sepati. Sedih gitu. By the way, to all the viewer, my name is Zila. You can call me Z. I'm a half cat, half human, and I love pink very much. Sikit semua kecuali Furina. Oh, Furina lover. Let's go. No, I don't want to defeat you. Tak apalah, yelah, bukan je lah kau. Alah-alah kat sini. Lagi dah tak streamer lah. Aku tak nampak stream. Kenal ni Kage pun dulu daripada AG kan. Member AG. AG pun dia ada PM dia. Dia kata dia tengah balik kampung. So dia tak dapat nak stream. So kalau korang rindu AG, tunggu dia ni Ni atas ni, astagfirullahalazim. Skishu. Nah lah. Kau dah weekly. Weekly saya tak buat. Saya malas. Weekly tu apa? Weekly sekarang nak kata mak ai susahnya weekly sekarang. Kenapa weekly sekarang susah? Dia susah kan. Dia macam malas gila nak buat. Dah lama dah tak buat weekly. Nah, saya skip. I probably doing good, but last session not so far much sebab tengah cari kerja. Oh, tengah cari kerja. Aku nak cari kerja. Lalu cari kerja, tak apa. Kita semua tengah cari kerja juga. Have fun. Pencarian pekerjaan adalah satu benda yang stressful ya, tapi korang take your time, have fun semua. Have fun. Ambil cukup-cukup rehat semua. Macam tu lah. Tapi doakan korang semua dapat kerja. Jangan risau. Jauh je kena naik. Memang. Dah kat 3 bulan ni terpaksa balik kampung kat next week. 3 bulan lama juga. Tak apa. Gaya 3 bulan still awal lagi. Dia pernah kenal someone setahun tak dapat kerja. Tapi insyaAllah bulan depan dia dapat ni. Boleh tu. Jika lagi tak try kerja part time dulu macam F&B ke. Hi Ricky, thank you for the alert. Thank you so much for coming and lurking. Ya, tak stay dah dekat iritasi yang dulu ada buaya tu. Ni kage you live at section 7. Hiya. What everyone is living at Shah Alam. Tak ada buaya tu dah ketangkap dah. Sports side. By the way, for context, okay, tempat Z duduk ni, rumah sewa Z duduk ni, ada satu tasik dulu ni. Sebab hujan lebat, ada buaya masuk dalam tasik tu. Buaya tu comel je. Nampak je besar dalam gambar. Sekali tangkap comel je, tapi tak besar lah juga. Dah kena tangkap dah. Korang hydrate korang. No, Z tak ada. Z tak ada Wanderer, Chaska tak ada. Z ada Venti. Dia tak banyak pool. Nak naik kereta just finish dengan Maviocca je lah dia ada. Tak banyak. Nak naik kereta tak banyak. Ji memang tengah simpan untuk skirt. Skirt. Ini burung. Tak apalah, balik kampung boleh jimat sikit duit. Duduk sini tak ada kerja, bahaya juga. Z pun minggu ni pun Z duduk I'm last dekat Shah Alam. Z pun nak balik sebab Z pun tak ada kerja. Z dah habis belajar semua. So Z pun nak balik, nak cari kerja. Balik kampung, nak cari kerja dekat kampung dulu. Kau cari situ. So good luck pada kita semua ni kage. Boleh tu. Balik overseas. Oh my god. Hang on daripada overseas, daripada Jepun, Korea. Dia buat apa tu? Ada saji. Kalau balik overseas, bawa Z pun nak rasa juga overseas. Tiba. Wah, this should be one of kind view. Ni tempat Cilali ni buat ritual Apa dekat-dekat ni? Cik Lali?
Apa dekat-dekat ni? Apa paimon buat muka ni? どう It sound like your thought. どんどんおかしな方にエスカレートしていってる。私のやり方のせい？ Boy. Thank you for the link. Dia sini Zee kepam tak? Tak ada Zee tak kepam. Dia nak mandi. Dia basuh rambut. Datin dah habis shim pula. Awal Datin habis shim. Dia shim apa tadi? Akan back Lupi. Tak sempat nak datang stream Datin. Tapi awalnya. Biasa Zee start streaming tak nampak Datin stream lagi. Aduh, nak nyak-nyak pula. Tacut. Asal tak be right back lah. Dah hal lah tu. Tak apa, nanti datang restream lagi tu. No worry lebih. No, dia mabukkan diri ke? Anak Luffy Han tengah kerja kan. Bila pukul apa balik? トラリのやつ。どうやら今日は旅人の心の声が。そういうのはあんまり得意じゃないの。ごめんなさい。前に友達 Say we could be friends but I'm not ready. 異形の念を持たれたグラスバーバの方が楽ちんね。そうだぞ。きっと寿命が長 Be い。 friend. 誰かと知り合うことは綺麗な花の色に惹かれて、私はふと足を止めるの。この手が何気なくこぼした甘でも牡蠣が過ぎれば何も残らない。Bimek nak ni lah, nak study ke? Bimek tanyalah si siapa tu. Daisy. Cik, Zee ada plan apa-apa kah? Tak tahulah Drake jadi ke tak Pasmo. Diorang macam nak Pasmo, ada nak Minecraft. Banyak sangat lah game. Pening lah Zee. Stardew. そこに私の目を引いた一輪は知り合いのほとんどがそう。その一輪と同じように去っていった。 Bila nak habis quest ni korang. Dalam gila je kat sini. 離別は数百年にわたり繰り返され、いつかこの記憶をだから誰かに大切にされることも誰かを大切に Ya Bimek. Bimek kepam. Kenapa tu? Pening-pening best tidur. Besok tidur. Betul. Kalau hujan ada aircon, tidur. Bimek sejak bila Bimek malu ni? Bimek malu bertanya sesat jalan. Don't shy. Don't shy. One who know will be good one day. Yeah. その記憶にある人たちはだからこそ Ada suara. ちゃんと覚えておくの。 Ada suara. Lumi ada suara. Terkejut sih. 旅人 I have a friend who I only live in my memory now. In fact, you could say my memory are the sole proof that she exists in this world. So sometimes I tell myself, as long as you remember every single friend, they will never truly die. Instead, they will live on in the world of my memories. When friends create memories together, there's always something to hold on to. So if you still need time, let me choose to remember you first. I'm like, the blushing yeah. Oh my god, Rumi is so wise. Aku siapa kata Lumi tu? Paper come and go, tapi memory stay. Memory stay, okay? とにかく副作用は治さないと。心の声でもう酔ってるみたいだな。酔ってない。旅人ただどう返せばいいかは。Dia dah mabuk dah korang. 見覚えがあるぞ。大丈夫。一人でいい。 Tapi tak bahaya ke mabuk atas balon udara? Tak jatuh ke nanti? Tak cut. バイバイ。見送りはいらない。 No, dia tinggal kita. 一人に。 Oi. してちょうだい。
Oi, come back. Come back, Cik Ali. そうだな。 You make me panjat and then you tinggalkan me. Dah, Cik Ali. Oh, tempat dia. I can sit tadi. Ooh. Wah, terkejut aku. Sponsor, thank you for the headpad. Beli terkejut siap. Thank you so much for the headpad. Oh, wait until 11. Sponsor tak stream ni. By the way, tadi keyboard signal, I don't have any. Saya ada venti je. Kalau untuk flying, venti dengan Kazu. Aku dah pukul Kazu. Venti dengan Kazu je. They are lifesaver. Chaska nanti lari run. Osmanthus one is the same as I remember. But where are those who share the memory? I kinda miss the English one. Not today. Okay. I just asking for fun. シトラリー、時間通りに来れるかな。 Oh, Cila datang. Shilali. 何よ、まるでお化けでも見たような顔して。昨日のことは思い出さないで。あれはたまたま私の探してる。 Nak stream bila ada kerja, ada PC, ada ruang untuk PC, ada wifi stable lah je ni. Ni kaki boleh je ambil Nyana small step. Dulu I start streaming using my phone je. Why you punch me, Flame? Flamey kepam makan tu stream. Dulu Ziz start streaming pun guna phone. Itu pun Ziz stream guna Facebook semua. So I was a mobile streamer. Kita start slow. Internet pun tak adalah bagus sangat. Game pun tak banyak tapi Ziz stream je sebab Ziz minat kan. Lepas tu barulah Ziz ada laptop. Ziz tak ada PC pun, Ziz ada laptop je. Take small stack. Can ni kaki. Hi Flamey, how are you? Buat apa tu Flamey? Flamey bila lagu nak habis? Tak apalah, balik kampung lain dia punya tak. Faham. Dia tak laju sangat kan? Tak apa. Streaming can wait, I guess. You try to settle down first. Settle apa yang patut dulu kan. Kerja lah part time. Kerja part time macam-macam ada kot. Tak tahu. Dia tak pernah kerja part time sebenarnya. Tak biasa. Jelly, Flamey, Mimi. Buat apa tu Flamey? Dah buat dah Mizuki punya story Flamey. Go to the ruin. Okay, right. Dah masuk domain. Let's go. Dah nak habis dah. Ni yang lama. Ni bukan. Ni bukan. Ingat ni area nak masuk. I thought this one was the enter the domain. I'm dying. Wait. Tak perasan. Dia tak ada bunyi pun. Dong listen je. Jimiska. Almost ke dong. Sorry guys. Tak perasan. Nak mati makan jom. Mana ni bawah I think it's downstairs. Mana ni? Oh betul lah. Sini. Ada part time dulu Disember Tijen. Kerja apa part time tu? Zili zizi flame. Ya flame. Ya Flip. Kenapa tu? Ui, ada pathway. Let's go. There's a pathway. Flamey, kita nak makan apa hari ni? Flamey bagi idea sikit. Boleh tak? Give me ideas. Right. Kita lawan apa? Ada information tak? No. Don't have any information. Apalah. Kita bawa je lah tim ni. Bungkus Sir medal tu pun under member. Ni dah berhenti lah part time je kan. Tak apa. Take a break with Kit Kat.
member tu ada kedai lah ni. Tak sambungan dengan dia. Tu lah, kadang-kadang cik kerja susah korang. Kena ada kabel pun senang dapat kerja. Tapi insyaAllah korang semua ada tu rezeki kerja yang isap. Believe in believe. もちろん専門家の意見に従います。Astagfirullahaladzim, sorry saya nguap tadi. Ngantuk bagi Genshin ni. Anda ke apa ni? Flame ni hasil lagi tanda. Basi ya. Nampak muka sini ya ke? Le je ya. Alright, thank you for the love, Flame. Thank you singgah-singgah. Kita jumpa lagi ya, Flame. Flame kepang. Pergi mandi. Ya ke mandi tu dalam satu. Ni lah, ni kaki ni lah. Pergilah kalau ada sekolah dekat-dekat dengan tempat ni kaki, boleh lah kuat ada kerja kosong untuk cikgu ganti. Bila je cikgu ganti boleh. Memang Izzy pernah dia tunggu dapat kerja semua, dia jadi cikgu ganti je. Kata okey lah gaji. Tapi tu akan tengok aja. All the bases. Handsome ada ni. Sekarang rambut dia ke belakang. Bukan ni kaki tu gajah. Risau. Ajarlah elok-elok. Ajar math ke sayang English. Ni gajah. Thank you Luffy for the hydrate. Nampak muka je sikit. Perut. Faham Flame? Faham. Thank you for the hydrate. Korang pun jangan lupa hydrate korang. Kita hydrate. Memang muka sini muka yak-yak Flame. Tak apalah. Pergilah Flame. Pergi tandas tu. Nanti kata burai lah. Tau. Papa. Tak apa Zee. Nenek ye be mad. Kenapa tak apa? Apa kan? Nanti ada berita cikgu ganti sekolah sekian-sekian dibuang kerana denda murid. Hai, denda berapa tu amboi. Thank you for the lead. Tahu Zee sebenarnya wangi sedap. Di leak. Dia comel lah. Terima kasih. Korang pun comel. How do I remove this? Take. Thank you for the hydrate. Thank you Luffy for the hydrate again. Jangan spam. Pukul kau. Nyam. Airnya sedap. Betul tadi Zee baru je minum Michu lemonade. Sedap juga. Refreshing murah. RM3 je. Kalau korang dengar ada bunyi motor ke apa, sorry so much. Itu namanya background music. Drag. Baru sampai rumah Tadaima. Okawari. Itu how disebut. Welcome back home, Drag. How was the ride? Hope the ride was okay. I'm still here, Drag. Tak habis lagi chat Lee punya story. Tapi nak habis dah masuk domain dah. Domain expansion. Kita buat. Lapar lah pergi makan korang. Dah pukul berapa ni? Pergi makan. Jangan lupa makan korang. Pergi makan cikacap. Shukia. Lagi makan lah ni. Okay. Gigi makan. Ada orang ya, ada lagi makan. Ada pergi. Tak tahu Luffy. Kecil. Ada kecil. Gulak korang. Maria. Oh, ada chest. I almost not see that. Apa terlepas?
Tak ada benda. Wee. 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 Come on, Lily. Might need to fly. Yep. Wait. Okay. I don't have Chilali, so I don't really know macam mana punya skill. Wah, aku ingat nak jatuh tadi. Stop. そこを踏んだら下に落ちるかも。まさか罠か？さっきどうやってあの壁を通り抜けたかを思い出してみて。きっと壁と同じ。Sampai. 持ってたからよ。まずは。よし、これで問題なく進めるな。Oh, dah jalan dah. Alright, Nagagi, thank you for coming. Thank you for the lurk. Have fun. Good luck. Cari kerja tu. Okay. Okawari. Is it? Is it how to boy? I really have a awkward way of saying things. I'm sorry. Okawari. Minasan. Genki desu ka? Genki desu ne. Honto na? Honto desu ka? Yeah. Omae wa no. Omae wa no? Omae wa na. I need to relearn my Japanese. Sorry. Nanti masa okra pula. Oi. Okra can be inspiration. Wih, kita kat mana ni? Wow. Wow, tempat ni. Very pretty siap. What purplish, pinkish. Kita masuk dimensi lain ni. Ooh, the amazement of colour. Ada pink. Let's go. Okra mana boleh makan? Okra tu bukan nanti dia makan kita. All of the quality of this space. Oh, Genjutsu. Let's go. Itachi. Dah tangkap kita. Itachi dah datang korang. Siapa tu? Is it their friend? Wizlin. What is our strongest weapon against Abyss? So be brave my friend and march. Ada quiz ke? Okra atau apa? Okra wasn't okra is like a whale or a shark, something that fish is a fish, a big fish, wasn't it? A shark or a whale, I don't know lah. Which one? Okra. Oh, okra bendy. I don't know. Sekali aku je. Dah lah. Saya stand stream lah. Saya dah malu dah. Otak kaji lah. Apa ni kan bos? No, I thought it was like the, you know, is it only my mind? Never mind. Fine. Okra the vegetable. So I is very shy right now. Dah 100%. Bendy no. Lady finger. Ada okra lain tapi saya google. Thank you for that bet. Betul lah okra is a plant. Apa benda okra ikan. Macam ikan adalah okra ikan adalah okra ikan. Ejaan dia
OCRA. Bukan OKRA. Okay. I was not crazy, guys. I'm not crazy. There is. Ada. Tengok ni. Let me share the screen. I was thinking about this okra. I was thinking about this. Ya, kenapa dia macam sengit? Dia betul kan? Wah. I was thinking about the okra or I don't know how it is supposed to say. Okra, no? Orcha. I don't know lah. I'm not really good. So portion cakap pasal Bendy, Bendy or Ladyfinger, I guess. Yeah, Ladyfinger Orca tu. Ni kita pergi mana ni? Hilang. Ni kita nak pergi mana? Tiba. Ya, Ladyfinger je. Tak pernah makan Ladyfinger sebenarnya. Tahu tak sedap ke tak? Ding. No, ada monster. Endo. Basho. Wee. Legging. Bapak. No. Cik Lali just make my Mavioka become the 300k. Let's go. I don't usually have that lot of damage. Not gonna lie, my damage was like only 100k. 300k. Apa? Ziprona Okra is Okra. I pun confused. Habis, how do you say it? I don't even know portion. How to say the the Bendy and the Okra. I just sebut je. It's not like that lah. Kita pergi mana ni korang? Left right. Left or right? Left right. Kiri right. Are we in the right track? Macam kita ke salah jalan je korang. Oh, we done the R. Ota? Ota? Ke bahasa yang lain? Ke bahasa yang lain. Bahasa yang lain. Kenapa? Huh? Where am I going? I don't even know, guys. Jauh ni. It's far away. Lala. We need to just walk on the yellow. No. No, it's not. I know what. So not that one. I don't know. Okay. No. Tak sampai. No. What kind of puzzle it is? Alamak, guys. Kishu lah korang. Sekejap. Jauh aku kat mana ni? Am I going there? Oh, dah teleport sih. Let's go.
Am I going the... Okay, door resurrection activate. Okay, I think this is the right way. Bapak lah miss dia. Confused. I don't really know patut buat apa sebenarnya. Jalan je. Yes, use cute granny. trial Flame. It's a trial. I have to use her. Tapi Flame, bapak dia punya Maviokazi, dia punya buffnya, ya Allah, sampai 300k je dapat je. Wow. Like, come on, dia selalu dapat 100k je. 300. Oh ni. No file HP T-Cell 3000 crit. Hydro with free na. Itu udah okay. No file. Siapa no file? HP 3000 crit 34 CDM crit damage 297. Ya sunam. Crit rate macam rendah je 34. Nanti banyak crit ke? Dah berhydro free na is okay. Oh dah berhydro apa dia punya ni. Crit damage dah okay dah. Tapi kita tahu crit rate tak cukup. Apa ni tak saya tak pull Miss Flame. I do not pull. I want a skirt or male character. Crit rate agak rendah. 34 ringgit is takut tak crit dia nanti. Jadi macam siapa tu? A child. Child pun 100% crit pun tak crit gak sama. We cari artifact ya boleh bagi crit more atau weapon crit rate lah. PR lo 180. I guess so dia nak guna untuk burst. Thank you Flame for the feedback. Damn, Lumin. Laju. I know lah, you have bad intention lah. Set Pokemon Perchon. 将軍に転生したら天下無敵になった疑ってはいたけどまさかこんなモンリソンさん研究のためなら写真を撮るだけで十分です kita dah nak kemuncak story korang. Oh, I guess Alia is just dia aku rasa dia tersalah follow orang ni. Rasa dia ada intention jahat ni. Damare. それが本当の目的だと言った。What? なんだって ER180 kalau solo hydro. Kalau double kena ER140. Tu ada dia kata dia double hydro. Dia jebak Furina jalan-jalan. Kata nak tunggu lambat. Faham? Dia faham lah. Kibo harap faham lah. Kibo anda faham Kibo? Just try. So Flame kata just naikkan your ER lebih lagi. Crit rate. Boleh tu. Future owner of the largest printing company. Nah. The die in that spear ruined all my plan before they could even get off the ground. Huh? Why you having a grudge on a die? あなたが新聞に載せた広告が虚偽のものであるという通報を受けました。フォンテーヌの法律にのっとり取り下げさせていただきます。そんな広告のキャッチコピー通り、これは今までにない革新的な商品。革新的でも唯一無二でもありません。According to the lady who made the report. 正確に言うと
No, sebab tu je dia berdendam. Miska siapa suruh tak belajar sejarah. Tak buat research. So kau salahkan Dai. Memang bagus. Kau buat je lah Dai baru. Kau Dai. この染料は必ず幸いフォンテーヌの出版業界はとても発達している Member jealous sebab dia lambat. Itulah pasal lambat. Salahkan Dai. Bergaduh dengan warna. Tak. Macam ni. Move on je lah. Move on. Buat Dai baru. Sah ke? Tapi yelah, dia dah bekerja keras kan. Dia tengok ada dah Dai tu. Kesian. ちょっと待ってくれそうだ No. Dia nak komplot Meluzin. Bilat-bilat hello. Anda nak masuk penjara. Saya boleh je masukkan anda dalam penjara. Kah, nak gaduh-gaduh dengan Zee confirm jadi kawan hal pula. What do you mean by that, Flame? No, jangan gaduh dengan Zee. Hati saya tak keras, hati saya lembut kalau gaduh. 宣伝さえできれば私の商品は売れに売れていたはずだ業界の最大手になれたしかしそれが数百年も後発のただの模倣品だとそんなことを聞いて Kesian. Dia still kesian dengan mod Lusono. たとえありえないんだよ時代遅れの中にこんな染料を作れた人がいたでもそれが事実よ事実なんて誰が定義するかで変わる印刷業界で働いてきたその球体を破壊した後 Si tak guna kekerasan. Si guna. What do you mean by that, Flame? No. Oh, talk the justru. I don't talk much. No. Manalah anda dapat fakta ni, Flame kan? Tak ada. I use the sleep no jutsu. Sleep. Saya tak gaduh, saya tidur je. Korang gaduh lah. Bye. Dah kau apa ni korang? Dah. Jadi lapar. Korang dah nak makan belum? Flame yang guna talk no jutsu. Tak. Flame boleh je. Sleep or Reese? Sleep. I don't get Reese. No. I don't get Reese. I don't know reasoning. I never Reese people. 彼女を超える印刷業界で私は顔が利く本をテイバット全土に発行するなんてそう七歳の戦いなど起きていなかったとねそして I'm gonna burn them all. Yeah, burn them. Pokok semua. Burn all the enemy. So Flame jenis tak cakap. Dia terus bakar je. Patutlah tadi semalam ada orang nak bakar dia sebenarnya semalam dekat Minecraft. Dia siapa? Dia masa tu tengah tengok apa ni? Crafting table. Dia tengah crafting table tu kan dia punya bukan susunan. Dia macam layout dia lain sikit kan. So dia tengah cari macam mana ni? Macam mana aku nak cari nak buat blog ni? Macam mana? Aku tengah cek. So dengar bunyi api tapi dia macam buat tak tahulah. Aduh, kau tu yang nak bakar sih dah. Aduh, anak buah hang lah tu. Bakar orang. Bakar. No, anak bakar. Anak bakar. Bakar ya tu. Bunyi api. Bunyi flame. Bunyi api macam bunyi kebakaran. Angkat api.
ここからは俺の出番だ。 Osh. Huh. You just so fatigued. I think I'm scared. Alah. Fatui yang pakai kot tu handsome lah. Lim, macam ni. Dia kena lawan dia. Handsome oh. Suka NPC saya. 俺たちは金のために集まり、負債を取り立てるために駆け回る者。不赦の罪にひれ伏し、あの方の利益に。 Regretto. 彼らは隊長のことなど気にもしてないさ。 Oh, dia ada dia. フォンテーヌの多く呼吸1の方ひまわり付き。それは不赦の利益にもつながるもんだ。 Oh, so Greta interest dia nak kacau economic Fontaine? So we going back to Fontaine. So Paimon lah asyik kita je kan. Tu Paimon ada tangan, ada kaki, boleh lawan. Hai Drake. Apa tu Toku Ichi Nano kata Himawari Suki apa benda tu Drake. Dah nak makan tak ajak. Let's go. Finish. Laju kan. Nak pull lah Cik Ali. Alah menyesal lah tak pull dia. Best juga damage dia. Damage dia buff. Jack tengah demam. Demam sebab terlalu lama tengok Rina. Derek. Rina mana ni? Rina yang dikenal Rina kita ke Rina lain? Amboi, Jack demam-demam. Get well soon. Rina mana? No shake. Ayo. まさにそこだよ。俺たちがあの方を尊敬してると帰ったら書類を読み返してみることだ。なんだと契約に定められた他の義務。そう念のため爆弾には。 Oh, Rina pun jealous on Zero. Ingat Rina RL. Amboi, sambil demam dia. Demam mana lah ni tak tahu. Film kata demam tengok Rina. Sudah. Saya tak tahu je pun. Anda tahu my wino kepam desu ka? Yes, Drake is kepam. Oh. Habis Domi nak musnah. Lari cuma. Ush. Dah pukul. Laju siap Cik Lali. 俺が理由であの方が罪に問われてはならない。仕方ない。予備プランだ。何を No. Apa ni? Kita balik ke tempat ni. Tak sukalah ni sebab dia tak faham dia nak gimana. Dia jalan je. Cik Lali, where are you? Cik Lali is nowhere. Biar korang Cik Lali hilang. Oh, ada ni, ada trace. Less thinking, more moving, Paimon. Ching ching. Kepamu no sekai ni yokoso. Kepamu no sekai. Memang kepam bukan Z. Dia tak kepam. Dia wangi. Ada pink. あいつなんてことしてくれたの？あの
の秘術は正しく発動。秘術の影響を受けた人は作られた記憶空間、つまりファリュイを見逃して早く逃げないと。やっぱり君なら記憶のかけらに褒めてくれてどうもね。久しぶり。 Oh, it's a consciousness. あいにく No, dia just berbola-bola kuning. 洞窟がじきに崩れる。時間の流れが手伝ってくれる。シトラリ、わからないの？私は。何言ってるの？ほらこの空間。 Maksudnya welcome to the world Akbar. Oh. Sorry ya, saya tak belajar Jepun. Itu hang lah Jack, hang ketua. Saya ni bukan pengikut, penonton. Hai Din, lama tak nampak Din. Wangi-wangi Din, wangi-wangi hello, kata di stream. Lama tak nampak Din, ni mana Din? Kebanyakan Cryo Lady karakter semua ada crush kat Travel, kecuali Diana. Ya, sebab Diana kecil lagi kan. It's so small. I don't know Diana punya umur. Ketunya drag. Penolong dia Flame. Sini orang lalam. Sebab dia tak pam. Dia nak habis kerja dah Din. Ke masih kerja lagi? I mean dekat tempat kerja ke? Tak balik lagi ke? あなたの記憶が色と結びつくことだって使えるつながりがないからね。何よ。これが私へのパッ。少なくとも私のことは覚えてるじゃない。君が毎日のように喧嘩をふっかけてきたからでしょ。でも残念。君はもうこの世にいない。A movement can be used to create the connection I needed. Shitolali. こうして君と話す機会ができたのは。Ni story nenek. Si baru nak siapkan. Bapak lama Din. 2 jam setengah tak habis-habis lagi. Kenapa lama sangat ni? Ada tu si skip je. Si kalau main tak stream, sekejap je. Tu dah pasal ni bos sikit. Masalah dia. Dia tak boleh roll stream story Genshin. Mesti akan take berjam-jam. Maybe like never bother. Dia tak main dah Genshin ke? Oh Din, apa Din? Din Aladin naik motor tak ada lesen. Nak kahwin tak ada cincin. Balik rumah botak licin. Sorry, lagu lama-lama. Oh, tak berlangsung. Ni story tribal quest yang kena buat kalau nak untuk akun quest nanti okey lah. Nanti ada extra character macam tu lah. Tapi selalu tak ada lah. Selalu after akun quest. Tapi lawa. Sebab tempat dia lawa. It's a pink and purple and blue combination like that lah. So you still need time. Let me choose to remember you first. Ni yang Lumin cakap tadi. Kang pasang kat sini lagu kepak tak ada lagu kepam tak ada. Itu Shinkato je. Pergi buka kat sana. Oh. Tabibito jumpa. Na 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 na
You guys still friend, right? Siapa? Katu? Of course. Katu kau faham tu? Kawan je. Ada dia ni risau. dia dah janji nak lanjut si ski lah. Tapi tak tahu dah bila. Cekia. Tapi Aziz sikit nak datang stream sebab time dia stream Zee tidur atau Zee main game. 具体的にどう使えばいいかはわからないだろうけど、彼女はすでに色を使ってあなたの記憶にその何かはシトラリー、ここに旅人。 Panggil Tabibito. Call my name. Bukan cekecok teh ais. Kita ubah menu dah. Dah bermenu dah. Dia Skia. Tak tahu Katu duk Skia. Kita pun ikut Skia. Tapi I still love chicken chop. Nak beli chicken chop lah malam ni. Siapa nak lanjut si chicken chop? Boleh coffee. Ibu. Ya macam friend. Siapakah Katu nak bakar Zee kat Minecraft? Diorang dah bunuh Zee dalam Minecraft. Cepat di. Zee mana chicken chop Bimac tu lah. Si pun tak jumpa dekat chicken chop Zee Bimac. NJK alah nak tu nama game Zee. Dia nama game Zee tak buat apa. Coffee. Tak payah coffee terus direct bank Zee. Nanti Zee bagi QR code. Tiba. Tabibito. Hold my hand. Hold my hand once again. So sweet. Tak ada QR tak ada sini Miska. Hello? Ada kat sini. Oh, kita dah keluar. We found each other and we left. Oh, main meletup kau. Bomba kudai. Zee panggil NJK online. That's like NJK tu sebenarnya Angel Night. Angel Night was my online game name. Kadang kau nampak NJK tu Zee lah. Pengen lah Kak Mino. Dah lama tak jadi Kak Mino. Lama dah tak main ML. Nantilah Zee comeback kot. Tapi kalau Zee stream ML janganlah tengok Zee main Zee noob. Rasa waktu itu dah lari dah. 私たちと同じような空間に遺跡とともに空間を支えていたものも崩れたから、それでも捕まりたくないのかよ。ぼんやりとだけど遠くにいたのが見えたから巻き込ま。Oh, dia hidup lagi Elia. Kak Mino. Itu ada collab dengan apa lah ML? Hero Academia. Hero Academia. Tak ingat lah. 誤解しないでください。モンリソンさんがあんな人だったなんて知らなかったんです。でも脱出できたんですね。いずれにせよ部族の守衛が到着した。わかりました。それよりわかりました。あいつがどこへ逃げたか知ってる？はい、あっちの方です。でも Tangkap dia. あっちね。旅人パイモンついてきてちょうだい。 Zee boleh je jahit Fatui. Kenapa pula Zee nak jahit Fatui? Wah, hantar satu. Ya. Ada siapa tu Hisoka kan? ya, hantar santai. Ya. Sorry. Zee buka ni je sehari. Oh, is that Elder tu? Ada telapur. Habis burung-burung nak marah lah. Korang pula hunter X hunter tu. Hah? Dah kenapa pasal bank balance ni? Apa? Kenapa? Kosong macam Z ke? Habislah dia kena geng jutsu. Itachi datang. Dia gelak siap.
Mana you tahu Myra kena kalau ada aku kalau ada aku pun saya confused dengan Fortnite. Fortnite ada kan Hero Academia. まあそれは一旦置いといて、当初の目的がまだ終わってそうだ。 But the die is buried underneath a bunch of rubble now. Yep. 彼女の技術は失われてないから大丈夫よ。私の家に来てくれる？ Oh. それと旅人。 Cila tahu ke teknik dia? も考えた。君も知りたいでしょ？ Macam mana dia terbang siap ini? Dia terbang di situ je. Let's go. Jauhnya rumah hang. Korang kepamnya korang. Yay. Okay, go. I guess nak habis dah cerita story ni. Lama juga je buat. Ya ada Rucha. Tak mati siap. Apa? Orang tak nampak ada orang di cucu orang. Mana jalan ni? Cing cing. Wee. Apa ni si Genshin lah korang? Malam main option kot. Tahu tengok ah kita main apa. Saya tahu lah ada orang ajak study, ada orang ajak Minecraft, ada orang ajak Phasmo tu di sini. So saya tak tahu lah malam ni buat apa. Tengok tidur je. Korang buat apa malam ni? Ada plan? Follow me. I will follow you. Deng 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 deng. Muat ke? Miss ke? Oh muat siap. Jadi bila Phasmo tu tahu. Phasmo jom. Bimet tak lama tak Phasmo ni. Jom Phasmo. Siapa nak Phasmo dengan Z malam ni? Oh. Besarnya skru ni. Oh dia tua. Jom Phasmo ni, jom. Drag, Flame, Gami, aku tak tahulah. Korang tali tamplung. Siapa cepat dia dapat. Jom Phasmo. Dah lama dah Bimet tak curi barang kat Phasmo. Kalau malam ni dalam pukul 9 ke 8 macam tu kot. 8 ke 9. Shikan ga ne. No. Wait, is it gone? Oh, tak ingat ni. Bimek, bukan sekarang. Ibu Bimek. Bimek is the Phasmo. Let's go Bimek. Boleh je malam ni Phasmo, jom. Jom. Ara-ara dulu Kiki Bos. Dia nak bagi satu sejarah pasal Ara-ara ni. Dulu ada seorang ni bernama Zuarifin. Thank you for the love, Bimek. So much love. Kiki so much. Dulu Zia ada banyak persona. Dalam stream Z lah. Reality tak ada pun. Dia ada budak-budak ada lelaki pun ada. So Denjara tu lelaki dia tu. Nama ni Zu Arifin. Dia nama bagi namakan Zu Arifin. Yang budak-budak je lupa dah nama dia.
Sekarang tak ada lah sebab dulu Z pakai voice mode. Voice mode sekarang PC laptop Z tak boleh handle. Tak nani. I love you guys also. Saranghae. Saranghae. それは気づいてた。あなたを呼んだのは個人的な I don't know if long. No. 理解してもらうには The curse of immortality. 足りないかもね。けどいつか分かってくれるって信じてる。 Meow. 私の最後の Kejut kita. Just be one. ようやく君の思いを理解できた。クロ、これを外に運んで。染めるから。ここ。旅人とパイモンも一緒に来て。メメメメメメメメメメメメ。Apa-apa, aku pun lupa. Apa-apa. Is this all the die? Sampai kecil lagi nak painting. Oh, is this how they died? How they lukis? We are like birds soaring through the horizon of time. Oh. 記憶の花畑の中で一緒に旅をしてくれる色を探す。あの世界に行っても鮮やかな羽に Miska. 空が見れますように。 Why you coconut dalam scene? あの世界の緑が Kejut sih 冒険を coconut. 愛する魂を受け入れますように。あの世界の青が遠方に憧れる方を支えますように。火山 guna も mana tu? 忘れちゃいけない。危険をはらんではいるけど大地に贈り物をくれる。そして落書きも。これがないと夜の色は単調になってしまうから。 Orang kata perempuan ni rupa macam Aether. I was like, dekat mana? やっぱり私の色も覚えてほしいな。 No. So that person is kawan dia tu kan? Thank you for the hydrate. Oh, it's our. それから君の色も覚えてほしい。 Oh. つまるところウォーベンを染める方法ってことよね。シトラリに託したいのは染め方だけじゃない。 Dia tak tahu lah mana datangnya muka Aether tapi people are deluluing. 色を記憶に留めることが選ばれた人 Thank you for the leak. Sekejap Ji. そうすれば Hydrate tu sekejap 彼らは紙と文字の砂丘に埋もれずに済む。 Hydrate. You know, people is being delulu saying reason why Cik Lali suka Aether sebab kawan dia tu. Like, kat mana siap? Rambut yelah sama panjang tapi warna pun lain, muka lain. Tapi lawannya scroll ni. シトラリ、なんで作り方をシトラリは200年以上生きてて、しかもウォーベンの作り方をお告げに選ばれた人と会いたくなくて、いつも現実をその人たちがそれを神の贈り物としか思わなかったのは。そうだぞ。なんで200年もその使命を一人で Thank you for the hydrate. Korang pun jangan lupa hydrate. 接するのが嫌でも作り方を教える。旅人、君はあの色の本
本質は記憶 Oh, the essence of that color is memory. 色を探す過程でこのウォーベンは染まるの。 Ooh, the flower. Very pretty. この秘術を継がせるにはまずは誰かと記憶を分かっ今になってようやくそれが分かった。ウィツリンがいなくなって私はそうだったのか。でもこれは彼女の最後のお願いだ。それなのに苦労ってば新しい人を選び続けるんだもの。ええ、それは最初から気づいてた。ま、今回は受け取って。これがHandkerchief? 私の色を選ぶとしたらそれはこの数百年他人が私の記憶の中を寿命が長いって言ってたでしょ。つまりちゃんと持っててよ。 Yeah, we're friends. So her color is purple. She's very kuru kuru boy. Panjang je kuru kuru. Kuru kuru. Bimek, thank you for using the one beat for the sound. Bimek. Susah je Bimek. Beats dia tak nak buat apa. Ada tu memang kena bayar je, tak buat apa. They cannot change to zero. But thank you Bimek for the kuru kuru kururing kuru kuru kururing. そしてなるほど。じゃあ旅人がストラリの心の実際は技術への深い造形も関わってくるから Ah, 複雑だけどね。 iya ke? Great guy. Ini suara Paimon dia dulu. Sekarang nyaring sikit lah suara dia. Suka, ya kata so. 嘘なんだけど本当は相手が自分の今回こう Bimek still main cookie runner. やっぱりね記憶によるつながりである以上唯一の解決策は What, we have to forget about the others? Lumi macam no way Miska. You see it, bitch? Like no. 冗談よ。私は名園の主の大シャーマンなんだ。ただちょっと時間がかかると思う。私は隠し事なんてないし聞こえた。残念。こんなテレパシーが楽しいの？あ、先に言っておくけど。Kuring. Wah, tak habis lagi. Pukul 8. Pukul 8. Nice to meet you. You say you love me too. I love Barney fan. I love you. You love me. We are happy family with a great big hug. Do you know, Bimek, do you know? EMAC マシメンクッキングランタピエンジェルケートタックオンライン。Dia online petang tadi. Pagi tadi, pagi ni. Malam Zee lupa nak online. Malam ngantuk. Apa ni, do you know that Barney and Friends song have been changed due to people saying that the song is inappropriate? So the song changes and it's not vibing to me. I like the old song. Iya, Bimek boleh search TikTok ada. Bimek Barney new song. Barney dia remake Barney and Friends. Lama budak sekarang. Don't know lah Miska. Tak tahu nak cakap apa tu. Tapi I like the old song. Orang kata sebab because Barney call the kids like family, like who, macam Barney kan bukan keluarga diorang sebenar, so diorang persoalkan lah why Barney calling the kids family and wanna kiss like that or like that. Macam tu lah, the complain like that.
Banyak juga lah orang kata, I want the old Barney, old Barney. Sebab tak sedap, tak sedap sangat dia nusong. I love you, you love me, we are happy family. What? You share everything you learn. Yeah. なるほど。なるほどな。ああ。歴史は部族のあとは旅人の話だと秘術を伝承。じゃあ旅人の話をもとに祭司に秘術。記憶は貴重なものだ。旅人はこの使命をそれと。あの方が捕まえたフォンテーヌの商人。He is the reason some are trusted to question. Yeah, people rumor again. 彼の罪をまとめ。なるほど。だと思ったぜ。ああ。Until we meet again. Ekuro. Wakatu Shinkuro. Kerja ke kuru. Sekejap kita share aku kuru pam. Hehehe. Email Roblox. Ya semalam kuru main Roblox. Main tak jauh. Tapi Zipu tak nak main. Kat mana yang atas ni? Belakang meet. How are you kuru? Bunuh dia. Thank you Rena kerana Saya tak jumpa lagi Mizuki. Selama 3 jam saya buat story Cik Lali ni. Ya Allah 3 jam. Dia boleh shut up. Welcome. Sakura. No. Nice one Sakura. Let's go Sakura. Bimek. Tidak Bimek. The K is not for kepam. It's for night. No. The power of Dasar Bimek. Yes. Menyesal pula letak Angel Key nama game. Aduh, tukarlah. Tukar tak nak jadi Angel Key dah, jadi Angel Beauty pula. Macam. Aduh. Apa kuat. Kuat. Tak ada ni kepala juga. Pukul kan? Sikit. Suka korang nama game je. ここにいたんですね。フォンテーヌの研究員じゃん。アリエとお呼びください。僕も取り調べを受けましたが、実際は何の罪も犯してない。Yeah, I think he is very innocent people. Dia just termasuk dalam terikut orang salah je. 何しろ資金源がなくなって、ナタ人以外にもウィツリンの功績を知ってもらえるよう、彼女の取材面倒ね。誤解なさらないでください。あなたたちの歴史を改ざんしたり、本当に素晴らしい物語はテイワット。じゃあ早くして大事な。ありがとうございます。ありがとうございました。Q&A session is open. Tiba. Bimek ya. Ayu guna lain je ke. Dulu masa Z start streaming kan, Z macam terfikir nak guna NJK ke nak guna Zilex. Lala Z guna Zilex. Ingat Z wangi. Saya wangi. Thank you Bimek. Yay. 10% je. Oh, kunci? No. Guys, kita dapat kunci rumah Cik Lali. Dia kata jangan ketuk, just masuk je. Macam Cik Lali. Tak apa, kita perempuan. Kita lumin. Lumin tak apa. Kalau hater macam mana? Kalau hater masuk je ke rumah dia. Tacut. Uish, ada banner kat sini. Korang tak tahu dah nampak ke tak? Oh, dia terus boleh ni accept quest kat sini. Menarik adik baru ni.
kan Kuro kepam. Scam. Memang scam. Ini Ji punya betul scam sikit. Sama juga boleh masuk rumah Cik Lali. Itulah kita pun boleh masuk rumah Cik Lali. Nari lah Cik Lali ni. Macam tu je bagi kunci. Nah, sekejap. Cip. Mana petition? Ji tak buat banyak sangat sebenarnya. Ji baru siap. Mana? Wow. Ji baru siap dulu. 3 lagi tak buat lagi. I don't have this wing. I shall have it. Rasa bounty Ji dah. Oh, bounty Ji tak buat lagi. Hi, we met. Thank you for the love. Wow, so many love it out. Alright. Oh my god, dah pukul 6, nak pukul 7 dah. Alright guys, that is all for Genshin for today. Cik tak sempat nak masuk Cik Lali lah, Mizuki punya story. Sorry guys. So selamat daripada spoiler. And dah nak Cik nak cek makan, nak mandi semua. Syukur. Tengoklah malam nanti kalau main Phasmo ke Minecraft ke Stardew. Maybe she stream malam ni. Tengoklah nanti. Mizuki tu maybe another time je akan buat. Mini kebab. Tak ada. Tak ada, cimangi. Kau nak kepam? By the way, korang semua pergi makan le. Sekejap kita nak rate siapa korang? Jangan lupa kopi. Separate. Kita rate dulu. Kita buat be right back lah. Malah nak buat panjang-panjang. Kita tengok siapa online. Siapa tak ada. Mami rate tak ada. Kuro buat apa? Kuro kerja ke Kuro? Kau kerja, happy kerja ing. Cakap nak Phasmo. Tu malam Mek. Pukul 8.30 boleh kot. 8.30 boleh. 8.30 macam tu. Siapa kita nak rate? Ramai ni. Kita alright. Mau rate RTZ Ahmad. Kalau ramai rate RTZ macam mana ni? Kapasiti tak cukup Din. Kapasiti terhad. Kita rate si Banzai sama lah. Kita lama tak cakap hai ke Banzai. Let's go. Alright guys, kita sekejap. Ji start rate dulu. Abang kita cakap bye-bye Sekejap, sabar. Di Banzai. Okay, Di Banzai sama ni adalah seorang streamer Melayu kan? Melayu. Streamer Malaysia. Dia tak tahulah dia Melayu ke tak. Kalau Melayu. Sorry, sangat ni. Sorry. Seorang streamer yang Aziz kenal sangat, korang pun semua kenal. So kita akan rate dia. Wow, 19 rate 15, 17. Thank you everyone. Jadi kita memeriahkan rate ni. Jangan lupa kopi-kopi guys. Zilanja skin Phasmo. Mana ada skin dah ke? Belum keluar lagi. Razer tak sengaja. Bukan. Tak Razer. Thank you for the stream. Thank you everyone yang datang hari ni. Thank you for the beats. Thank you for the rate. Thank you for the sub. Thank you for the alert. Thank you for the chat. Thank you for the follow by the way everyone. And see you guys tonight I guess. Kalau tak ada stream tak adalah kot. Kalau ada stream adalah kot. Tengok lagi 8.30. Alright, Bimek cari 8.30. Alright, Bimek. Alright, Gami. Abang. 50 bang. Alright. Bye-bye everyone. Thank you for coming to my stream. Annyeong. Bye-bye. Kepam semuanya. Terutama Kuro, Gami, Bimek. Kepam. Bye.